السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضلله له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yumidin amma ba'd. Yang saya muliakan uh, Dr. Rahman, Imam Nazri, kemudian semua uh, Kak Syida dan semua sekali lah yang terlibat pada malam ini dan semua mungkin ada juga ada ada orang baru ataupun mungkin yang dah lama kan. Jadi tak apa, Mudah-mudahan insya-Allah kita sambung kita punya pengajian kitab ni. Tapi hari ni saya nak lompat sikit. Saya tak baca kitab, nanti kita sambung balik. Saya nak cerita tentang zakat yang moden, yang lebih praktikal lah kepada kita. Kerana kalau ikut dalam kitab tu dia zakat bijian, zakat pokok, apa benda semua kan. Jadi dia agak klasik sikit lah Jadi hari ni saya nak patah balik semula pergi ke slide kita ni. Jadi saya guna slide lah malam ni kita nak bincang tentang dua zakat bahagian zakat yang ada satu zakat pendapatan dan zakat gaji yang kedua nanti kita nak bincang tentang uh, zakat ni uh, jap eh uh, zakat yang penting juga Itulah zakat berkait dengan kita punya simpanan uh, jap eh uh, zakat wang simpanan uh, nanti kalau ada banyak akaun macam mana dekat bank boleh bolehkah bank keluar zakat yang kita tahu tabung haji je keluar zakat kalau bank boleh ke bank keluar zakat? Kalau contoh kita ada simpanan dalam bentuk emas contohnya ada account ke? Ha, kan, biasanya uang simpanan ni dalam account lah. Jadi macam mana cara nak zakat dan uh, ada tak tempat-tempat yang boleh alertkan kita tentang zakat tu insya-Allah. Okey, so kita nak pergi dulu tentang zakat yang berkait dengan uh, pendapatan ataupun gaji. Uh, zakat pendapatan ataupun gaji. Okey, so uh, Secara umumnya pendapatan timbul daripada konsep mal al-mustafad. So al-mustafad ni ha, dal eh min sin ta fa uh, ta fa dal. Mustafat uh, mustafad, ha, mustafad. Maksudnya harta ataupun uh, daripada duit yang diperolehi daripada sumber yang boleh kita katakan sebagai sumber yang kita dapat secara gaji secara ha, contohnya kalau ada secara pencing ke contohnya ataupun secara gratitude ke ataupun apa-apa sajalah harta-harta yang kita perolehi sama ada dari sudut sagu hati sama ada daripada sudut kita dapat tu secara kita kata apa secara bonus contohnya gaji dan seterusnya lah jadi itu semua termasuk dalam harta-harta yang kita kena keluarkan zakat khususnya duit itu dalam bentuk amount itu Baik, so uh, dia boleh kategorikan kepada berapa. Pertama hasil pendapatan gaji kita tu sendiri, uh, maksudnya yang dibayar secara bulanan itu. Yang kedua berbentuk hadiah, uh, hadiah ataupun orang bagi orang wasiat dekat kita ke bagi uh, wasiat kan supaya bagi harta dia dekat kita. Contohnya bahagian-bahagian tertentu, uh, kan. Kemudian juga harta-harta uh, yang mana kita dapat melalui proses yang secara tiba-tiba. Ha, secara tiba-tiba kita dapat bonus ha, kan Semua itu termasuk Ataupun uh, bayaran OT Ataupun bayaran sekian-sekian uh, kerja Overtime dan sebagainya Maka semua itu termasuk dalam uh, Hasil kita, pendapatan kita Dan bila cukup haul dan nisabnya Maka dia perlu dikeluarkan, dikeluarkan Dikeluarkan zakat Sekejap lagi kita nak bincang Tentang haul itu ha, Tentang haul itu adakah perlu kepada haul Sebab praktika kita di Malaysia ni Memang potongan zakat secara bulanan jadi kalau kata secara bulanan bagaimana praktikal dia nak kata sampai haul tahun tu? kita kata setahun qamari kan ikut-ikut kalender hijrah kita. Jadi macam mana? Ataupun kita kata ikut kita punya masihi. Jadi kalau dah tak cukup setahun, adakah tak cukup haul ataupun ada isu-isu lain yang dibincangkan oleh para ulama tentang haul itu. Ha, itu nanti nanti kita nak bincang secara jelas. Lah. Okay. Kemudian itu yang kedua. Yang ketiga, iaitulah zakat ataupun Dipanggil sebagai mustahilat. Ha? Mustahilat ini ialah yang diperolehi daripada kita tak buat kerja. Tapi rumah kita tak buat kerja. Tapi kita sewa kan. Jadi kita sewa rumah. Kita sewa kereta kita buat sewa, semua sewa-sewa lah. Kita bukan kerja pendapatan ikut jam, masuk pagi, balik petang pun semua tu bukan. Tapi kita passive income kita tu. Ha, daripada sewa, daripada uh, ha, contohnya apa lagi, kita berniaga ataupun sebagainya, itu zakat perniagaan lah. Tapi ni ceritanya, zakat mustarlat adalah zakat seperti mana sewa contohnya. Kita tak kerja, tapi hasil tu kita dapat. Ha, hasil tu kita dapat, maka itu mustarlat. Maka tiga ni, tiga ni diwajibkan untuk dikeluarkan zakat bila cukup nisab dia lah, haul dan nisab dia dan itu dia punya fatwa sama ada fatwa peringkat kalau kita tengok dekat sini sebagai contohnya fatwa di wilayah sebenarnya semua semua negeri dulu per, kecuali Perak kerana Perak tak dia cuma zakat yang kita panggil sebagai simpanan sebab daripada gaji tu ada duit dia simpan maka simpan simpanan itulah yang dizakatkan Adapun zakat gaji tu dah mungkin komitmen bayaran bulanan dan sebagainya dah habis. Ha, kan? Jadi yang simpan tu lah yang nak di zakat kan. Ha, itu dia punya asas dia lah. Okay, so kita tengok dulu dalil zakat pendapatan ataupun gaji ni. Seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala sebut, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu anfiqu min thayyibati min thayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ardh." yang bermaksud wahai orang-orang yang beriman infakkan dalam dalam Quran ni sebut infak ni biasa zakat lah infak sedekah tu bermaksud zakat secara khusus kalau secara umumnya infak yang biasalah infak bermaksud derma wakaf sedekah dan sebagainya tapi bila sebut infak ataupun sedekah kebiasaan dalam Quran dia merujuk kepada zakat min tayyibati ma kasabtum iaitu lah daripada hasil usahamu yang baik-baik ha. jadi ayat ni terus menjawab Uh, contoh orang menang loteri ke kan contoh orang uh, dapat pampasan insurans ke contohnya contoh dia dapat insurans ni haram lah ya? Ha, kan? pampasan insurans haram takaful okey itu empat kali majlis fatwa bersidang dan sebab-sebabnya tu nanti kalau kita sampai kepada bab muamalat kita nak cerita detail lah ha, tentang isu tu cuma kita nak sebutnya secara umumnya min tayyibati ma kasabtum daripada hasil usaha yang baik kalau hasil usaha tu tak baik contohnya macam KWSP SP kan sebelum ni kita dah bincang yang tak patuh syariah jadi itu hasil yang tidak baik, hasil yang tidak halal. Maka bukan isu zakatnya. Isunya kena cleansing dulu. 70% tu cleansing dulu daripada kita punya uh, apa uh, dividen yang kita dapat tu dan 30% tu barulah kita fikir tentang zakat. So katalah contohnya kita dapat pencarum dan juga syarikat carum kita dapat contoh 100,000. Ah uh, tu modal kita lah sebab kita yang carum syarikat yang carum. Tapi isunya adalah dividen. Dividen pun katalah contohnya RM100,000. Ha, maksudnya kita dapat RM200,000. Jadi daripada RM100,000 dividen tu, 70% kita kena cleansing. Kena keluarkan dan kena infakkan ataupun kena bagi bayi tumal ataupun kepada tempat-tempat yang mana kita panggil sebagai masalah umum. Ha, masjid ke, buat jambatan ke, buat jalan raya ke, pembinaan ke apalah untuk masyarakat awam. Untuk ke, kemaslahatan masyarakat maka itu dia punya proses. Jadi bukan cerita keluar zakat dulu, cerita cleansing dulu. So yang zakat yang mana? Yang 30% tadi tu. Ah ha, itu baru 30%, maksudnya 30000, maka dia dapatlah 130000 dan dia darab 2.5. Ah oh, itu dia keluar zakat tu. Ha. Ini pun kita dah bincang panjang dah pada sebelum-sebelum ni, tapi nak ceritanya Quran ayat ini menjelaskan min tayyibati ma kasabatum. Ah ha, min tayyibati ma kasabatum. Maksudnya betul-betul daripada sumber yang yang baik yang halal dan sebahagian daripada yang kami keluar yang sebahagian daripada apa yang kami keluarkan dari bumi untukmu ah yang ni wa mimma akhrajnana lakum ni sama ada bentuk pertanian sama ada bentuk uh, rikas uh, rikas ni harta karun tu lah kan yang emas kita jumpa apa semua tu ataupun benda-benda yang bernilai kalau kita jual tu mungkin puluhan ribu uh, kan itu termasuk dalam apa yang Allah telah anugerahkan daripada daripada bumi tu sendiri Ha, tuan, tuan boleh check ayat ni saya lupa ayat yang ke berapa. Ha, bukan rasa bukan Baqarah ni. cuba check uh, copy kopi kat situ tengok kat Google lah. Ha, okay. tanya Syekh Google. Okey. Kemudian seterusnya dalam hadis yang sahih daripada uh, Sa'id bin Abi Burdah ha, daripada bapanya dan datuknya daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sedekahkan sedekah ditekankan ke atas setiap muslim lalu para sahabat bertanya wahai Nabi Allah Bagaimanakah dengan yang tidak mendapatkan sesuatu untuk disedekahkan? Maksud dia tak ada harta. Asal tu tak ada harta dah. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, dia beramal dengan tangannya yakni kerja sehingga dia bermanfaat bagi dirinya lalu dia bersedekah. Yakni dia berzakat. Ha, hadis ni dia ada dua konteks lah. Satu konteks berzakat, satu konteks bersedekah. Sebab kita nak bersedekah ni, sebab tu kata kaedah fiqh, faqibisyai la yu'ti. Ha orang yang tak ada sesuatu macam mana nak bagi sesuatu. Ha kan samalah macam kita tak ada infak. Iyalah betul lah kita boleh infak dengan banyaklah infak ni boleh infak dengan kudrat kita, boleh infak dengan idea kita, boleh infak dengan pendapat, pandangan ataupun kita tolong bantu angkat. Memanglah apa sedekah senyum sedekah kan. Tapi yang ni cerita tentang harta. Ha nabi spesifik kepada harta. Maka dia boleh jadi dua sama ada satunya zakat, sama ada satunya sedekah yang biasa. Ha, itu dia punya konsep Maka ni jelahlah menunjukkan bahawa Apa yang kita dapat, apa yang kita usahakan Apa yang kita kerjakan Maka pada waktu itu mesti dikeluarkan zakat Saya ambil satulah daripada fatwa wilayah uh, okay. Tapi sebenarnya fatwa kedah apa semua dah uh, Awal lagi mereka dah keluarkan fatwa So uh, zakat wajib dikeluarkan ke atas pendapatan Daripada penggajian Islam Termasuklah apa-apa upah Penggajian Islam ni maksudnya yang halal lah. Ha, tadi kan dah sebut dah tadi. Maksudnya yang sumber yang halal bukan daripada sumber. Sebab memang-memang ada orang tanya. Saya pun pernah ditanyakan. Macam mana duit ni? Kata duit haram ni gini-gini. Nak keluar zakat ke tak? Dia kata bukan keluar zakat. <laughs> zakat nombor dua. Kalau duit haram ni kena cleansing kan dulu. Kalau kata contoh buat pelaburan kan. Melabur dekat mana-mana pun. Bila dapat hasil, dapat dividen, Dan baru tahu rupanya syarikat pelaburan itu 80% 80%nya haram so modal yang kita dah labur 100 ribu tu kita ambil. So dividend ataupun kita punya profit tu 100 ribu maka 80% tu kena cleansing. Kena cleansing. Sebab dia adalah daripada sumber harta yang haram. Haram untuk kita. Haram untuk kita. Jadi sebab tu ramai orang dia dah masuk dah dapat baru tanya. Sebab tu sebelum belum masuk tu baru tanya. Dia lagi kalau kita kata eh syarikat dah keluarkan contohlah contoh kan. Syarikat dah keluarkan 80% tak patuh syariah haram maksudnya eh tak ada jalan lain ke? <tid> tak ada cara lain ke nak boleh dapat profit ke? Maksudnya tak payah cleansing ke apa ke? Ha? Keluar zakat ke contohnya kan? Tak payah cleansing. Ha, mulalah. Patutnya dia tanya sebelum masuk. Saya banyak jumpa. Ha? Ada yang masuk skim. Tak tahu pernah pernah dengar ke tak? Baru jugalah. Baru sebelum PKP lepas ke kan, ada orang tanya. Dekat masjid lah. Lepas habis kuliah Fiqh Muhammad Latt ni. Dia orang tanya tentang uh, saham kelulut. <tid> saham kelulut. Dia dah invest beratus ribu lah. Lepas tu kena tipu kan <laughs> lepas tu oh dia tanya macam mana tak saham pelulut lepas tu saya nak ni kata dah kena tipu bukan saya tak tanya macam tu lah habis dah lebur ke macam mana kata dah dah lebur lah habis jadi saya kata wassalam lah <laughs> kan jadi sebab tu tanya dulu tengok dulu tanya kepada orang-orang yang this kurangnya -kurang, kalau orang tu tak terlibat tapi dia ada basic contohnya berapa profit yang ditentukan untuk sesuatu pelaburan itu yang menyatakan bahawa dia itu kira patuh syariah lah kalau 3% siapa yang kata pelaburan yang dia dapat tu sebulan dia boleh bagi 3%. Sebulan eh, sebulan 3%. Maksudnya kalau setahun katalah 10% ke 18% ke berapa ke, itu antara ciri-ciri skim cepat kaya dan menipu. Kerana bank sebulan ni bank pun tak boleh bagi profit. Bank punya besar tu. Okey. Uh, kan, oh? Paling tinggi pun bank boleh bagi 2.2%, 2.7% Itu pun kalau pakai deposit ke apakah, kan, eh? apa ke kan, apa? Fixed term account ke fixed limit deposit ke apa kan tiba-tiba boleh bagi 3% dalam masa sebulan itu antara salah satu contoh nak menipu uh, nak menipu jadi kita kalau ada basic tu tengok pun eh ini dah nampak ada ni dia punya bayang-bayang ni kan lepas tu kita pun tanya pula pelaburan apa buat ni apa bentuk pelaburan dia dekat mana dia melabur apakah konsep jenis pelaburan dia dia mesti ada barang dia mesti ada apa dan sebagainya oh tak ada yang ni kita invest dekat Zimbabwe contohkan. ha, contoh kan tu ada ciri-ciri penipu <laughs> kemudian dijamin oleh kerajaan Malaysia ha, ciri-ciri penipu kan jadi maksudnya sebelum kita masuk tu dah ada basic lah ha, nak tengok tu tak perlu kita check watch list bank negara ke apa ke ni kena blacklist ke tak payah ha, kan jadi itu sangat penting baru kita cerita tentang zakat Ah ha, tu kena berhati-hatilah bab-bab ha, bak -bak berkait dengan perkara ni kalau tak nanti kita jadi masalah Mungkin dapat Mungkin betul Dia meniaga tu Tapi dengan cara yang uh, Salah daripada sudut syarak, Maka kita bimbang Takut kita ni Kadang-kadang ialah -kadang Dah dapat duit 80 ribu kot Kan takkan 20 ribu je Saya ambil 80 ribu kena cleansing ha, Fikir-fikirkan lah ha, Itu maksud dia Okay So Zakat wajib dikeluarkan Ke atas pendapatan Daripada penggajian Islam Termasuk apa-apa upah Gaji allowance, Imbuhan Dan bonus Oleh itu adalah wajib bagi seorang muslim mengeluarkan zakat daripada pendapatan yang layak dikenakan zakat daripada penggaji yang tersebut ha, Ni kita kata contoh fatwa wilayah, fatwa kebangsaan pun sama, fatwa negeri selangor dan sebagainya Semua sama adanya zakat yang dipanggil sebagai zakat pendapatan ataupun zakat gaji Okey, kemudian ni fatwa kebangsaan 1997 juga Ha, kita baca sikit je lah. Muzakarah telah memutuskan bahawa zakat ke atas pendapatan penggajian adalah wajib bagi orang yang layak mengeluarkan zakat. Maksudnya dia tu berkelayakan dan gaji biasanya lah. Kalau contohnya RM2,000 uh, sebulan. <laughs> ha, Ni tu mungkin tak lagi lah kot. Kan? Tapi kalau contohnya RM5,000, RM10,000, uh, RM15,000 dan sebagainya. Maka yang tu, uh, sebab tu saya pun sebenarnya ada banyak jugalah pengalaman dengan kawan-kawan kita kat pusat zakat apa semua ni ha? ada yang bawa grab food je food funda ha? bawa grab food apa semua tu mereka lagi semangat nak keluar zakat ha, mereka pergi dekat pusat zakat mereka minta tolong supaya kawan-kawan kita ni kirakan zakat berapa banyak zakat yang boleh ataupun yang mereka kena keluarkan bahkan ada yang keluarkan lebih pun ha, saya tak apalah lebih-lebih kurang ni saya bagi lebih, lebih sikit lah kan takut juga bimbang ha, jadi orang yang macam tu dia pertama bukanlah isu tak, tak apa tak sayang harta tapi isu ada kesedaran yang sangat besar tentang berkait dengan dengan zakat. Ah ha, itu maksud dia. Okey, habis. Kemudian kita nak pergi isu yang pertama. Ah ha, kan potong zakat gaji secara bulanan. Ha, jadi di mana haul dia? Okey, kita pergi tengok dulu. Pakar-pakar di kalangan ulama kontemporari tidak meletakkan haul sebagai syarat wajib zakat pendapatan yakni pendapatan gaji. Menurut Syed Dr. Sofarabawi, tidak mensyaratkan hawa ke atas zakat pendapatan gaji adalah atas berapa faktor. Kita baca dulu nanti kita bincangkan. Keumuman Nas-Nas Al-Quran yang mewajibkan orang kaya tentang kewajipan membayar zakat. Eh, kita punya slide ni nampak ke tak ni? Bimbang ke? Nampak kan? Eh? okay. Okay. Eh? Nampak eh? Pencin dikira pendapatan kan? Betul? Ha, termasuk sekali lah. Ha, Pencin dikira pendapatan. Cuma, dia termasuk faraid ke tak? Pencin gratitude Apa lagi uh, Apa tu nama Jak <laughs> Yang kalau meninggal tu kan Letak jak biasa tu Tak tahu mungkin tak sempat Nak cari bekas yang elok sikit kan Letak jak lah So jak tu orang letak duit Apa semua kan Masa orang bersedekah kepada Kepada arwah Kepada si mati Dan sebagainya Okay Tu termasuk ataupun tidak Pencing, Pencin Gratitude tadi Kemudian orang yang sedekah Orang infak Orang bagi secara personal Ataupun tak Maka semua tu tak termasuk dalam faraid harta pusaka Ha, saya ulang sikit lagi. Duit penceng, kemudian uh, duit gratitude tadi. Apa bahasa Melayu gratia ke apa kan? Kemudian juga uh, yang sumbangan tadi tu dalam jak apa benda semua orang bagi tu personal ke masjid ke surau ke khairat kematian ke dan sebagainya. Maka yang tu tidak termasuk dalam yang dipanggil sebagai harta pusaka. Ha, ini majlis fatwa kebangsaan ke majlis fatwa negeri menyatakan sedemikian. Ha? ha? grat. Ah, macam mana sebut dia tu gratitude <laughs> jadi inggris juga tu <laughs> okey okey jadi um, itu cerita tentang uh, kalau kata pencing tadi masuk tak iyalah maksudnya pencing tu pencing uh, biasa orang sampai jusa sampai apa tu besarlah pencing dia kan kalau setakat pencing-pencing pada gaji 5000 ke apa tu adalah dari berapa persen potongan daripada berapa persen daripada gaji tu kita akan dapat berdasarkan perkhidmatan kita kan jadi bila pencing tu nak tengok lah kalau pencing pun kita pun duit simpanan pun dah bayar hutang clear semua dah hutang rumah hutang apa tak ada hutang dah yang ada makan bulan-bulan pun mungkin duit pencing adalah 1000 setengah ke contohnya yang tu habis buat beli beras buat beli apa semua kan uh, tak ada zakat lah uh, jadi tengok-tengok balik pada kita punya kita hadul kifayah nanti kita bincang hadul kifayah tu had paling max, uh, apa, minimum Ha, had paling minimum. Maksudnya kalau kurang daripada itu, tak perlu keluarkan zakat. Maksudnya dah tolak untuk diri sendiri, dah tolak untuk makanan apa semua, untuk anak. Anak ni yang masih dalam tanggungan lah. Ha, kan, contohnya yang masih sekolah, di universiti. Tapi kalau anak tu dah kerja, tak kira lah tu. Ha, kita tak bagi nafkah dekat dia. Hatta anak perempuan sekalipun yang diperbincangkan oleh para fukaha disebut oleh Imam Qurtubi. Seingat saya, Imam Ibn Arabi dan sebagainya. Menyatakan bahawa anak yang dah bekerja, perempuan, wanita, perempuan lah yang mana mereka dah boleh berdikari sendiri maka pada waktu tu si bapa tak lagi menanggung dia punya uh, nafkah dia maksudnya makan minum dia ha, sebab memang benda ni berbincang uh, apa diperbezakan diperdebatkan di kalangan para ulama ada yang kata sampai dia kahwin soalannya kalau dia kahwin umur 30 ataupun <laughs> umur 35 ha, dia ada master dia buat PhD pula kerja pangkat manager besar-besar eh -besar. hey, payah sikit tu nak kawin tu nak cari yang sekupu ha laki banyak poming kat ni je contohlah kan jadi dia jadi sukar nak kawin tu ha jadi bapa adakah bapa kena bagi dia sampai tu gaji dah punya besar taklah ha sebab tu para ulama revise balik tengok balik keadaan situasi semua maka mereka menyatakan umur yang uh, sekadarnya uh, kan maksudnya sebelum balik dan kemudian itu confirm lah. Ha, dia pun dah kerja dah apa, walaupun anak perempuan, dah bukan lagi termasuk dalam tanggungan. Bahkan dia pula lah dia kena bantu mak ayah dan sebagainya. Sama ada lelaki ataupun uh, perempuan. Sebab ramai orang silap faham. Yang sebenarnya, semua lelaki, anak lelaki atau perempuan, dua-dua bertanggungjawab untuk membantu mak ayah dia. Kan? Ramai orang, anak lelaki ni semua tanggungjawab. Anak lelaki, dah ada. Dah. Da. Baca kitab-kitab fiqah. Buka kitab-kitab fiqah, buka fatwa-fatwa ulama, maka kita akan dapati dan pandangan Imam Ahmad, pandangan Imam Malik dan sebagainya menyatakan bahawa dua-dua kena berusaha untuk membantu kedua ayahnya kalau masih ada dengan sebab dia dah bekerja dan sebagainya. Okay. So uh, kita nak pergi kepada haul ini. Ha, nak cukup haul. Haul ni maksudnya haul lah. <laughs> Bukan haul kan. Haul. Berlalunya Iaitulah tempoh Katalah hari ni kita kata 27 hari bulan 9 2021 Jadi 27 hari bulan 9 2022 ha, Itu dia punya hal dia ha, Bila kita cukup Once cukup je contohnya 20,229 ha, Itu nisab tahun ni ha, Apa Itu nisab tahun ni Jadi katalah hari ni Cukup duit kita tu Kebetulan dapat bonus Contohlah <laughs> Kebetulan dapat bonus hari ni ha, Guna duit tu sikit Balance semua masuk kita punya bank dan sebagai simpan lah. Ha, kan? Jadi yang tu terus bermulalah hawa kita pada hari ni. Kalau contohnya kita dapat tu duit simpanan ada RM15,000. Tiba-tiba dapat bonus dah, dah bayar apa benda semua tinggal lah RM2,000. Uh, ha, kan? Jadi RM15,000 baru RM17,000. Maka RM17,000 belum bermula hawa lagi. Ah, ha, dia kena bermula hawa bila cukup RM20,000, ha, barulah bermula hawa. Ha, uh, maksudnya mula tarikh tu kira. Lepas tu tahun satu lagi. Itu hawa yang sebenar kalau ikut asal lah. Tapi yang ni, pertama sekali kita sebut tadi, tidak mensyaratkan hawa pada zakat gaji dan juga zakat pendapatan. Pertama, umum nas. Yang kedua, mengecualikan syarat hawa dalam zakat pendapatan lebih bertepatan dengan konsep keadilan. Ini kerana dengan mengenakan syarat hawa bermakna sistem zakat memberikan kesempatan kepada orang-orang kaya. Highlight eh, orang-orang kaya ni maksudnya yang dia bukan kaya. Maksudnya ialah yang mereka tu mampu dah bayar zakat patutnya dah boleh keluar zakat tapi dia enjoy ah ha, tu maksud dia ha kan bukan maksud orang kaya ni macam <laughs> macam <laughs> macam ada 80 80 juta ke ada condominium harga 50 juta ke bukan <laughs> jadi orang kaya maksud yang boleh keluar zakat ha, yang sepatutnya boleh keluar zakat tapi dia tak keluar zakat sebab dia enjoy dan buat benda-benda yang tak sepatutnya lah okey so untuk mengelakkan daripada membayar zakat Hal ini terjadi apabila sesiapa yang boros berbelanja untuk menggunakan alasan tidak mempunyai wang yang berbaki dengan setahun untuk mengeluarkan zakat sedangkan sesiapa yang berjimat cermat dengan menyimpan wang hasil pendapatan dalam setahun dibe dibebankan dengan zakat ia sudah tentu tidak mencerminkan keadilan dalam sistem zakat itu sendiri tapi kita kena ingat eh cerita zakat ni dia ada pula Kait dengan LHDN ha dia ada pula cukai apa benda semua itu ha kan ya? tapi secara umumnya kita nak nyatakan bahawa mazhab Syafi'i Ah ha, ni kita ngaji ni. Kita ngaji empat mazhab kan. Mazhab syafi'i mewajibkan haul. Itu fatwa mazhab syafi'i. Bukalah kitab-kitab mana pun mazhab syafi'i mewajibkan haul dalam setiap benda yang nak dikenakan zakat. Ha, kan. Khususnya zakat pendapatan ni lah. Kena haul lah. Ha, kan. Kena haul. Tapi sebenarnya pandangan itu juga dipakai oleh mazhab-mazhab yang lain. Tapi Imam Abu Hanifah sebut juga oleh Muhammad Abu Zahrah dan sebagainya ulama-ulama yang terkemudian. Ini Syekh Dr. Sukaradawi nukil daripada dia lah. kan ini ini pandangan Syekh Dr. Sukaradawi tapi sebelum dia lagi dah ada ramai lagi yang menukilkan pandangan berkenaan dengan apa kita kata tidak mewajibkan haul. kan hadis Aisyah tu dalam riwayat Abu Daud tu jelas kan riwayat Ibnu Majah. La zakata illa yahulu alai haul. Tidak ada zakat melainkan berlalunya tempoh setahun tu haul itu. Kan jadi hadis itu kata Syekh Dr. Sukaradawi hadis tu Kan. <laughs> kata sebagai ulama-ulama hadis lagi, hadis tu dhaif. Maksud mereka nak katakan bahawa hadis-hadis yang mensyaratkan hawa ini tidak mutawatir ataupun tidak kukuh dan tidak kuat daripada sudut hujahnya. Ha, kan. Tapi kita kata ada hadis lah. Ada hadis. Dia isu ni sama macam isu zakat piasan. Ha, kan. Piasan itu yang dipakai itu kena zakat ke tak? Jadi hadis ada berbeza. Hak ni kata tak perlu. Hak ni kata perlu. Dan akhirnya kita kata majlis fatwa pusat zakat kata 80, 800 gram ke atas dan sebagainya telah pun kita bincangkan pada sebelum ni. Okay. So kita dah tahu dah benda ni ada berbeza pandangan pendapat tapi fatwa kebangsaan, fatwa negeri, fatwa kedah, fatwa ilayah semua sekali menyatakan bahawa tidak mensyaratkan kepada haul. Maka sebab itulah boleh timbulnya isu dipanggil ta'jiluz zakat menyegerakan membayar zakat sebelum datang haul, sebelum cukup haul. Ha, kan ni secara umumnya ni lah nanti kita tengok sikit cara kiranya. Ha, ni haul dia. Kemudian syarat 85 gram haul ni haul ni nisab. 85 gram tu nisab. 2.5 untuk keluarkan gaji bersih. Uh, dia ada dua sistem ataupun dua cara sama ada kita nak gaji bersih, maksudnya dah tolak itu, tolak ini, tolak pendapatan, apa, tolak anak, tolak isteri, tolak nafkah, tolak adik-beradik ke, kalau ada mak, ayah ke apa semua, tolak kat situ. Ada yang terus gaji kasar, maksudnya katalah dia dapat uh, 60 ribu setahun. Maksudnya gaji dia sebulan 5 ribu, lebih kurang kan? Ha, lebih kurang lah, ha? 60 ribu setahun, maka terus dia darat 2.5. Maksudnya itu dikira sebagai gaji kasar. Uh, gaji kasar. Ibaratnya kita nak bagi tahu dekat sini ialah boleh ke tak boleh? Kita kata asalnya boleh sebab kalau dia bayar zakat tu satu cerita, dia bayar tu lebih. Maksudnya membayar zakat dengan cara yang lebih lah. Patutnya dia kena tolak gaji, apa? Tolak nafkah, tolak anak, isteri apa benda semua tu mungkin tak sampai 60 ribu. Mungkin 40 ribu saja contohnya. Ha, kan? Tapi boleh tak dia nak keluar dengan cara yang pertama? Boleh. Dia pilihan. Ha, pilihan kepada kita. Kalau kita rasa nak bagi lebih je lah tak apa. So kita guna gaji kasar kalau katalah contoh kita eh masalah juga ni ah ha, maka tolak siap-siap tolak siap-siap tu jangan tolak secara menipu <laughs> tolak betul -betul lah. uh, kan tolak betul-betul lah kan tolak betul-betul maksudnya eh biasa isteri contohnya sebulan Bagi uh, bagi 500 contohnya uh, tolak lebih sikit lah 1000 lah kot padahal tak bagi 1000 pun bagi 500 juga ah uh, itu tak boleh itu mengelak lah tu kan uh, mak ayah mak ayah bagilah 100 je sebulan 50 sebulan uh, kan tapi letak dalam tu tolak 300 ah uh, itu tak kena Ah uh, yang tu tak kena itu termasuk dalam menipu mengelak itu satu dosa besar daripada kita nak membayar zakat. Padahal sebenarnya kita ikutlah nilai sebenar, kita siqah, uh, percaya dengan diri kita sendiri, uh, kita yakin dengan diri kita sendiri maka kita keluarkan zakat yang sepatutnya. Okey. Kemudian, ni kita tengok cara kiraan zakat pendapatan. Ah uh, cara kiraan zakat pendapatan. Cara yang pertama, uh, tadi kita sebutlah ni saya ambil daripada wilayah lah tapi kita kena ada sikit-sikit benda yang kita kena sebutkan tu. Cara pertama, pendapatan kasar setahun jika melebihi nisab 2.5% lah. So 48. So katalah kalau gaji 2000 setahun berapa eh? 24000 kan. Ah ha, 24000 tu pun sebenarnya dah dah kena keluarkan zakat lah. Tapi kalau dah 24000 tolak KBSP lagi, tolak tu tolak ni, tolak Myvi kan. <laughs> ada orang upgrade motor besar pula contohnya. Macam-macam betul -macam. kan. Jadi yang tu anak ha, kena tolak-tolak apa benda semua tu tinggal tahu apa je. Ha, contohnya kan. Tapi kita nak katanya kalau terus tolak maka dia lebih baik, lebih pun bayar zakat ataupun tak apa. Terus 24 tu kali dengan 2.5 ataupun terus 48, terus 60, 70, 80 kali dengan 2.5. Tidak jadi masalah. Nah ha, itu dia punya kaedah. So zakat yang wajib dibayar adalah 1200. Ah ha, 1200. Okey. So cara yang pertama, cara kedua pendapat yang layak tu tolak semua diri isteri apa benda semua semua semua, semua. ha tinggal ke BSP ha tolak sekali dia tu 11% pun semua kan cara pun semua tinggallah a uh, kalau tengok kat sini pendapat yang ada di zakat A tolak B maksudnya A tu semua dia punya pendapatan uh, semua di uh, A pendapatan semua B jumlah duit yang dia belanjakan untuk tahun tu ha kan tolak tinggal RM15,000, sebenarnya RM15,000 ni tak kenakan zakat lagi ni tak tahu tahun bila punya ni kan, ha, kan sebenarnya RM20,229 ha, kalau RM15,000 ni patutnya tak kena keluar zakat lah ha, sebab dah tolak perhabis dah ni ha, kan betul-betul habislah ni, betul-betul gunakan sungguh lah, uh, sumber yang ada uh, gaji yang ada untuk mengisi nafkah ataupun apa-apa yang ada dekat sini, ok, kalau ada soalan sekejap lagi, eh. saya, saya habiskan dulu yang ni kemudian, zakat yang wajib dibayar sekian-sekian uh, -sekian, 388 ringgit. Ha ini kalau ikut nisab ni ingat 4 5 tahun lepas ni ikut tuan-tuan. Uh, -tuan. ha, saya pernah dulu 17000, 19 18000, 19000 sekarang 20000 lah. Ha kan dia ikut uh, nilai sebenarnya dia bukan isu emas tu. Emas tak 85 gram. Emas tak 85 gram. Dia isunya mata wang tu. Kan mata wang tu kan dia turun naik inflasi dia apa benda semua. Kan kalau emas tu dia statik macam tu je lah. Kalau contoh satu dinar tetap 4.5 gram kan 4.25 gram tu adalah 1 dinar. Uh, kan kalau setengah dinar uh, 1.125. Ah uh, apa 2.125 ah tu setengah dinar. Contohlah kan tapi kalau duit uh, macam tulah dia punya uh, kaedah caranya ada fluctuate dia, ada turun naik dia dan sebagainya. Okey. Kemudian macam mana yang jadi zakat bayar secara bulanan tu? Ah uh, siap ada apa borang lagi. Uh, kan ada syarikat yang mewajibkan stafnya untuk buat potongan gaji secara bulanan zakat. Kan? Ada yang mana bagi pilihan, choice. Siapa nak, silakan buat. Siapa tak, kena bayar juga. Tapi syarikat tak tanggung lah. Maksudnya syarikat dah bagi tahu dah. Syarikat dah suruh. Syarikat dah minta buat. Ha, contohnya kan. Okay. So, macam mana? Jumlah zakat setahun bersih tu, 358 tu, bagilah 12 bulan. Ha, bagi 12 bulan. Jadi, bila dah bagi 12 bulan tu, kita dapatlah sebulan bayar berapa. Itu yang dipanggil potong zakat secara bulanan. Ceritanya, kelebihan dia kita tak ada tak payah dah nak keluar dah hujung tahun tu dengan nilai 388 ni ataupun nilai 100 1200 ni kita dah keluar sikit-sikit ha kan dah keluar sikit-sikit ala macam macam apa kita kata kalau kalau 1200 pun bagi bagi setahun pun macam nak buat nak buat korban lah <tosan> apa sebulan 100 ke sebulan 50 kita simpan kan sikit-sikit ha, tu dapat banyak dan begitulah zakat dia sikit-sikit sikit-sikit akhirnya tak ada <tosan> tu ceritanya tak payah dah keluar sebanyak amount yang mana sepatutnya kita bayar pada ujung tahun. Tapi cerita, ini cerita tentang nak bayar zakat secara bulanan. Tapi katalah contoh nak bayar zakat tu kita nak bayar ikut haul juga. Uh, nak bayar ikut haul juga. Saya kata uh, haul, hadis dah ada. Kan majoriti ulama kata ikut haul. Nah, contoh kan, contoh. Ha? saya tak ikut pusat zakat. Memang ada orang macam tu. Memang ada orang pernah tanya saya macam tu. Uh, kan, maksudnya saya tak nak ikut ikut apa? Saya tak nak ikut pusat zakat secara bulanan ni. Saya nak bayar ujung tahun. Ha, kan nak bayar hujung tahun. Tapi kalau dia betul ikhlas buat, Alhamdulillah lah. Tapi hujung tahun tu sebab ha, dia nak pergi Langkawi contohnya. Ha, banyak lagi bajet-bajet dia nak pergi tu. Nak pergi, pergi Korea ke, nak pergi mana ke kan. Banyak lagi tu. Jadi, dia isu ni kat situ. Ha, isu ni dekat situ. Takut kita boros sekapu semua, akhirnya langsung tak keluar zakat, maka eloklah keluar zakat pada peringkat awal. Jadi, ini antara, saya sebut eh, di Malaysia ni, inilah dunia ni, dunia ni, inilah sistem zakat yang paling pelik dekat dunia ni. Okay. Maksudnya kalau pergi Pakistan ke India ke apa benda semua kan tempat-tempat yang lain yang ada dia punya uh, cara kiraan zakat ni semua ikut haul. Tak ada potong zakat bulanan ni. Ah ha, ni Malaysia punya istihad para ulama kita mengambil pandangan Imam Abu Hanifah, mengambil pandangan Abu Zahrah, mengambil pandangan Dr. Syafaruddin dan ulama-ulama yang lain maka mereka putuskan boleh untuk bayar secara bulanan. Atas alasan apa? Atas alasan supaya kita dapat bayar zakat awal. Satu yang kedua supaya kita uh, Boleh zakat tu maksudnya uh, Keluar awal Dan juga kita dah tak payah pening kepala Dan juga satu lagi isunya Memudahkan kita jugalah secara bulanan ha, Potongan secara bulanan Macam mana potong KBSP Macam itulah potong zakat ha, kan? Macam mana kita potong-potong yang lain tu Potong apa contohnya uh, Medical card ke takafu ke yang tuan-tuan ambil tu Macam lah juga kita potong ha, Yang tu potong dapat balik kat kita Tapi yang ni potong untuk simpanan dekat akhirat ha, Itu dia punya keedahnya lah Ha, daripada sudut uh, kira cara kiraan zakat pendapatan. Okey, ada soalan setakat ni. Silakan. Uh, Ustaz, sama Ustaz, Ustaz. Ustaz. Assalamualaikum. Uh, kira -kira. kalau ikut kalau ikut contoh yang dia bagi tu, katakan dia buat potongan income tax. Uh, katalah sebulan uh, apa, apa berjumlah 388 lah contoh dia bayar income tax 388. Maksudnya uh, Zakat zakat 388 zakat 388 so dia tak perlu tak perlu boleh bayar income tak lah. ya dia dia so, boleh uh, dia dia bayar dulu income tak tu kemudian dia boleh dia boleh claim balik ha, tapi dia punya tu payah sikit lah dia punya cara nak buat tu tapi boleh claim balik lah maksudnya dia bayar dia bayar apa dia bayar income tak tu so dia boleh claim dengan zakat jadi daripada sudut tu sebenarnya ramai juga orang yang yang mengelak dia kata saya tak nak bayar lah ni saya maksudnya bayar zakat saya bagi tahu saya dah bayar zakat kan maksudnya gitulah ada juga orang yang buat macam tu cuma dia ada dua isu lah satu apa LHDN ataupun income tax tu adalah tanggungjawab pada negara adapun kita punya ni tanggungjawab kepada Allah lah dengan dengan apa yang Allah perintahkan kepada kita cuma dia ada teknik ataupun ada cara lah daripada sudut ni cuma dua-dua itu menjadi kita punya kewajipan lah Uh, dulu tu menjadi kewajipan sebab ni kepada negara tapi kadang-kadang ada orang kata bagi negara pun tahu negara buat apa duit kita baik bagi zakat kan. <laughs> Lepas tu last sekali kata bayar pusat zakat pun masalah baik bayar sendiri. Uh, kan dia ada je dia benda yang tak puas hati tu kan. Tapi kita kata secara umumnya uh, begitulah kita punya sistem tapi inilah uh, cara ataupun kaedah bagaimana kita nak bayar zakat. Hmm? Wallahualam respon ringkaslah. Okey, Ta -ta -ta ada tapi start tapi start yang saya faham. Sekiranya uh, kita kena bayar income tax contoh 500 tiba-tiba kita bayar zakat uh, 300 so kita cuma bayar income tax 200 saja itu, itu yang itu yang buat berlaku sekarang ni kan di Malaysia yeah. Yeah. Uh, so that utamakan uh, zakat daripada income tax so katakanlah contoh lagi uh, income tax ada Zakat ada 1200 maksud dia tak perlu bayar income tax lah So yeah. dia dapat balik RM1,000 uh, uh, itu daripada kerajaan mm -hmm. uh, So saya rasa itu satu tindakan baik lah oleh pihak kerajaan Yang tidak membebankan rakyat yang ada dua yeah. uh, Yang kena bayar dua pulang kan uh, So dia dapat balik duit itu daripada kerajaan sebab dia dah bayar income tax Eh dia dah bayar zakat mm -hmm. uh, Lebih penting daripada apa income tax lah yang saya faham setakat ini lah Ya, yeah, ya, yeah, ya yeah. mm -hmm. Betul. Tapi kalau tanya orang in contact dia akan kata in contact lagi penting. Okey. Ustaz. <laughs> ya. Okay. Yeah. Uh, kalau ikut pengalamanlah uh, um, hmm. apa-apa hal in contact kita settlekan dulu. Ya, yeah, ya. Yeah. Kemudian apabila kita bayar zakat, masa kita declare income tax tu kita attachkan resit uh, zakat. zakat. Hmm. Uh, dan insya-Allah uh, saya ingat tak sampai seminggu dia refund balik melalui okay. bank kita. Alah, Itu jelah ya. memang dia akan bayar balik. Terima okay. Masih Ustaz. Okay, Okey, sama. Terima kasih. Uh, Terima kasih puan. Okey, silakan. Ah, doktor Tentang potongan gaji bulanan uh, PCB, potongan gaji okay. bulanan tu. Mm -hmm. uh, selalunya mana-mana uh, pekerja yang memang dah sedia ada buat potongan secara ansuran zakat. Okey. Uh, ada orang yang boleh didapatkan daripada majikan Namanya borang titik yeah. uh, Borang tu uh, Boleh mengurangkan Potongan cukai bulanan uh, Untuk cukai pendapatan yeah. uh, Contohnya kalau macam kita ada beli Buku ke ataupun kita ada Buat insurance ke kan uh, Kita boleh dapatkan daripada majikan Ataupun daripada lembaga asis sendiri uh, Untuk kita Declare yang kita ada Buat potongan sebenarnya uh, setiap bulanan Jadi kita punya cukai bulanan Kita akan berkurang Betul. sebab selalunya lembaga hasil akan mengambil uh, memberi keutamaan kepada bayaran zakat terlebih dahulu uh, baru selebihnya untuk uh, cukai pendapatan. Oh, okay. uh, sebab saya bekerja di lembaga hasil cawangan duta. Ah, ha. Ini. Okey. Sampai sesap sesap tadi. <laughs> ada orang government ni. Ada orang berpencing dah. Okey. Okey, terima kasih. Uh, Siapa tadi Puan Zailah? Ya, saya. Ah, okay. Terima kasih banyak. Alhamdulillah. Ustaz, soalan Ustaz. Soalan. soalan okay, sikit. Okay. Mm -hmm. Hello. Ya, yeah, ya. Yeah. Okay, Adanya, uh, Macam uh, baga mana dengan negara jiran kita Indonesia Ustaz? Sistem zakat ni? Kalau Ustaz ada, ada maklumat ataupun yalah, boleh kongsikan. minta uh, maaf. Lah. Saya so, tak ada, tak ada akses uh, tentang zakat dia orang. Uh, tak tak ada cara tapi uh, secara umumnya sama tapi ada beberapa perbezaan saya pun tak tak ingat uh, dia punya tu hari tu ada perbincangan sekilas pandang macam tu saja tapi tak tak detail kepada berkenaan dengan uh, secara spesifik apa beza dia tu itu ha, minta maaf tu kena kena ni baliklah ha, kena tanya ke ada wakil <laughs> ada wakil daripada sana ke <laughs> okey minta maaf yang tu saya saya tak ada ni tak ada tak ada apa tak ada pengalaman ataupun tak ada input-input uh, yang boleh dikongsikan Okey. Okey. So uh, kita dah faham dah wakil-wakil ni pun ada dekat sini. Alhamdulillah ha, memberi cerahan. Terima kasih banyak memberi cerahan kepada kita tentang isu bagaimana berkait dengan uh, income tax dan juga kita punya kita punya zakat. Okey. So kita habis satu isu. Uh, ada persoalan lain lagi? Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum Hmm, saya nak tanya sikit lah, saya dah kerja selama 18 tahun Tapi okay. peringkat awal kerja tu memang uh, saya tak cakna sangat lah Pasal zakat pendapatan ni okay. uh, Lepas tu saya dah tukar 4 kali tempat kerja yang berbeza uh, Yang awal-awal tu memang saya tak berapa ingat berapa gaji saya Jadi apa yang saya buat bila saya dah ada kesedaran Saya macam agak-agak je, macam tu <laughs> boleh ke? Ataupun perlu saya pergi cari betul-betul untuk saya lunaskan Saya punya zakat pendapatan yang awal-awal tu kalau cari masih boleh dapat lagi ke? Saya ingat tak boleh dah kot. Tak tak tahu dah hmm. kita punya statement bank lah, apa benda semua keluar masuk apa semua kan. Ah yang oh. awak yang macam 10 tahun tu okey lagi sebab saya ada 18 ah, orang 10 orang tahun itu, dah 18 tahun yang awal tu tak dapat lah. Ah. Okay. Okey, tak tak apa. Yang tu uh, ambil apa kita kata dengan agakkan tadi tu dan uh, kita rasa itu yang paling maksimum lah kita letak tu yang keluar zakat tu uh, bukan paling minimum yang paling kita rasa uh, ni tak apalah lebih sikit ni okey lah kot lepas tu kita pun terus 2.5 macam tu lah Ha uh, gitu kaedah dia. Okey. Boleh boleh ambil mazhab Syafi'i punya pegangan tak? So dia kalau sulat sebelum sebelum tu kita guna mazhab Syafi'i punya apa yang tak perlu dizakatkan. Ya ya kesedaran tu lah. So itu tak uh, Okey, uh, itu kalau kita kata zakat gaji ikut bimbang takut ada simpanan daripada gaji tu so okay. maksud daripada gaji tu kita ada simpanan tapi kita pun ada keluar masuk mungkin down payment rumah ke Down payment apa pula kan jadi tak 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 ingat dah berapa tu ni cerita 10 tahun lepas lebih lagi dan sebagainya dia kat situ pula lah isunya kan tapi kalau isu kita kata ambil pendapat uh, apa pendapat mazhab Imam Syafi'i tadi jadi pendapat mazhab Syafi'i mesti keluar juga hujung tahun uh, dia akan keluar juga hujung tahun cuma dia tak keluar potongan secara bulananlah itu kaedah tapi negara kita memang ada dia punya uh, caranya tersendiri Amount gaji secara kasar boleh dapatkan dari caruman KWSP bulanan. Uh, okay. Start daripada mula mencarum. Lah. Uh, kan? Start daripada mula mencarum. Okay. Okay, terima kasih pada Puan Zailah. Tuan-tuan boleh tengok dekat chat ada reply tu. Ha? Uh, Amount gaji secara kasar boleh dapatkan dari caruman KWSP bulanan. Uh, kan? okay. Kemudian perlu mohon penyata daripada KWSP. Terima kasih. Banyak maklumat kita dapat malam ni daripada Puan Zailah. Okey. Kemudian seterusnya, tapi Puan Zailah ni bukan bukan ni juga kan bukan yang timbalan Perdana Menteri tu. Itu <tuk -tuk YB Zailah tu. Saya kan. Takut yang tu pula kan jamaah okay. kan. <tuk> Okey. Terima kasih. Okey, so kita nak pergi yang seterusnya. Kita dah masuk zakat emas, kita dah bincang. Kita nak pergi pada zakat wang simpanan. Okey, zakat wang simpanan. Apa bezanya tadi dengan zakat a uh, dia, kalau kita dah keluar zakat gaji, kan? Dah keluar zakat gaji. So, zakat wang simpanan ni tak adalah sebab biasanya daripada gaji tu lah kita simpan. Daripada duit bonus, duit apa tu lah kita simpan. Dia salah satu. Ha, dia salah satu. Tapi sekarang ni kita punya, negeri uh, kita Malaysia kan uh, dengan PPZ, pusat zakat wilayah punya, selalu buat kempen, pergi ke syarikat-syarikat dan sebagainya maka kita biasanya akan guna secara bulanan tadi itulah. Tapi ni simpanan ni pun boleh dalam bentuk yang kita memang sedia simpan. Nah, memang ada lah. Cuma lebih baik, ni simpanan ni penting eh. Lebih baik simpanan kita ni tempat yang ada profit. Yang ada sedikit profit. boleh jadi simpanan kita tu dalam bentuk tabung haji. Contohnya, uh, tabung haji dah ada profit satu hal. Lepas tu dah ada zakat tabung haji lah. Boleh jadi juga zakat wang simpanan kita ini iaitu lah duit yang kita simpan secara apa ni account deposit tadi tu deposit account ataupun dipanggil sebagai fixed term account yang kita letak 3 bulan, 6 bulan, 9 bulan dan sebagainya tu. Ah ha, tu pun kita boleh dapat profit 3% ke tengoklah ada offer kadang-kadang bank buat boleh dapat 4.2%. Ha, so nak nak kena tengoklah tu. Dan ada offer-offer yang diberikan oleh bank pada waktu-waktu tertentu. So kita simpan kat situ. Ceritanya apa dia? Ceritanya kita akan dapat bayar zakat lebih lah. Ha, kita boleh bayar zakat lebih satu hal. Yang keduanya kita boleh nampak bahawa kita nak kembangkan duit itu. Sebab tu kata Nabi SAW sehingga Nabi sebut apa dalam hadiah yang sahih? Ittajru mal al -yatim hatta, ya hatta la ta'kulu sadaqah. Ha, hendaklah kamu kembangkan harta anak yatim sehingga ia tak dimakan oleh zakat. Kenapa Nabi sebut macam tu? Dia kalau harta anak yatim, anak yatim ni maksudnya bukan yatim bukan apa bukan fakir miskin Eh. Anak yatim ni kadang-kadang kaya. Ha, kan ramai orang kadang-kadang dia tersilap dia kata anak yatim adalah daripada asnaf bukan. Ha? anak yatim ni kadang-kadang ada yang kaya. So yang kaya maksudnya peninggalan lah daripada arwah ayah apa semua. So dia ada simpanan. So ayah dia tinggal 30,000, 50,000 untuk perluan dia. Yang tu kena keluar zakat ke tak? Wajiblah untuk keluarkan zakat oleh penjaga dia. Jadi kalau tiap-tiap tahun keluar dia pun guna, lepas tu dia pun keluar, lepas tu kena keluarkan zakat lagi. Jadi semakin susut. Sebab tu Nabi kata, kamu apa? Meniajakan ataupun kembangkan ataupun kita kata apa lagi? Uh, dia punya dia punya harta tu hendaklah kamu laburkan. Ha, sebagai contoh. Tapi jangan labur saham. Ha, Ni pun ha, bila sebut labur semua tempat dia nak labur, tak. Labur sini maksudnya yang yang mana kita panggil sebagai low risk. Ha, yang rendah risiko dia duit kita punya duit anak yatim tu ataupun kita punya duit tu pun tak hangus dan kemudian profit pun kita boleh dapat. Itu maksud dia. Bukan di antara risiko risk yang high risk boleh hilang terus dia punya modal dan juga boleh dapat banyak lagi. Ha, itu tak. Maksudnya yang low risk. Ha, letak dekat sistem account ke, letak kat tabung haji ke, daftarkan haji ataupun buatkan tabung apa haji dia ke kalau belum ada lagi, ha, account dia dan sebagainya ataupun tempat-tempat tertentu yang boleh dapat profit yang patuh syariah. Ha? yang patut syariah lah. Okay. So, ini dia punya keedah. Okay. Kita baca dulu sikit. Uang merupakan harta cair yang boleh digunakan dalam hal pertukaran, ukuran nilai dan tabungan. Uang sama ada berbentuk kertas, syiling atau sebagainya setara dengan emas dan perak sebagai satu bentuk kekayaan yang memberi kuasa membeli. Uang disimpan dalam akaun simpanan Akaun simpanan tetap Simpanan semasa serta lain-lain bentuk simpanan Dalam peti besi ke Contohkan Atau mana-mana institusi kewangan Diwajibkan zakat sekiranya memenuhi syarat-syarat Pertama sekali Akaun simpanan yang biasa Yang kedua Akaun simpanan tetap ha, Akaun simpanan tetap ni uh, Jangan pergi konvensional eh? Pergi dekat Islamic Bank lah ha, Jangan pergi FIT deposit Yang Maybank apa semua tu Melainkan FIT Islamic Deposit Itu ha, okey. Dia ada cara tu ada keedah ha, Dia ada kontrak ada apa semua dia uh, halal membezanya antara halal dengan haram lah. Ha? Kalau bank, kalau pergi konvensional dia ambil kita punya deposit 30 30000 yang kita letak untuk uh, fixed account tu, tetap tu, dia akan laburkan ke tempat-tempat yang tak patut syariah. Mungkin tempat yang haram, tempat apa semua sebab tak ada kawal selia Tak ada mereka yang memberi nasihat, tak ada mereka yang pantau apa yang bank buat dengan duit deposit yang kita letak. Jadi profit yang kita dapat tu haram. Ah, ha, itu sebab apa? orang kenapa orang kata bank konvensional tu adalah riba apa, apa semua itulah tempat dia dia letak dan digunakan duit kita tu kepada tempat yang tak sepatutnya dan dia bayar profit kita melalui benda yang haram bank Islam macam mana buat bank Islam ni bukan bank Islam Malaysia Berhad eh Islamic bank lah maksudnya ada ada apa kita kata Bank Muamalat Bank Rakyat Agro Bank ada pergi MBSB Bank ada MBSB Bank nak gabung dah dengan Agro. Ha, kan itu tak apalah itu dia orang punyalah kan. Dia punya hal lah kan. Tapi ceritanya CMB si Islamik ke Maybank Islamik ke semua sekali tu. Yang Islamik-Islamik tu yang tu ada kontrak, ada pemantauan syariah dan ke mana satu sen, dua sen duit kita letak dalam akaun tetap tu dia laburkan dan kemudian diguna jual beli apa-apa semua kontrak dia maka yang tu halal. Ha, tu beza dia. Okey. Kemudian simpanan semasa. Ha, simpanan semasa ni kait dengan akaun-akaun uh, syarikat ke apa benda semualah yang kalau kita ada pun kemudian serta lain-lain bentuk simpanan di bank atau mana-mana institusi kewangan diwajibkan zakat sekiranya memenuhi syarat-syaratnya ha, contoh apa lagi simpanan di bank uh, ada tak bank-bank yang bayar zakat bank makmalat lah EZ zakat saya pun terlibat juga dulu masa mula-mula kita nak buat tu kita pergi jumpa dengan pusat zakat apa benda semua kita buat daripada A to Z dan Alhamdulillah hari ini dah ada hasilnya kita boleh pilih untuk kita membayar zakat yang mana bank uh, muamalat menjadi wakil ataupun amin menerima zakat kita untuk diserahkan kepada wilayah ha, eh. ada lagi bank lain, bank Islam contohnya ha, bank Islam nombor dua lah sebab Tiu bukan tiru lah kan dia, <laughs> bank muamalat pun buat, dia pun buat dan banyak bank-bank pun akan buat juga dia macam wakaf lah dulu bank muamalat buat wakaf, lepas tu bank lain buat wakaf Afin bank buat wakaf, semua buat wakaf dah sekarang ni Ha, kan jadi Cumanya bezanya, bezanya wakaf itu adakah dikenakan persen bila mana bank mengurangkan wakaf tu ataupun tidak. Ha, kalau bank mak tak ada peseng lah. Maksudnya seringgit tuan-tuan wakaf, seringgit lah keluar wakaf. Kalau Afin Bank ada berapa persen, dia boleh charge. Boleh, dia, mungkin 10%, mungkin 15% dia boleh ambil. Asalnya harus dia ambil sebab dia kos pengurusan. Ha, dia nak bayar staff yang buat wakaf tu, department dep wakaf tu, nak kena pergi keluar tengok harta wakaf tu, apa, -apa semua macam-macam lagi lah. Uh, kan, Tapi ceritanya Ada dah kemudahan bank dah pada hari ni Yang boleh kita tengok untuk mengeluarkan zakat uh, Kita pernah sebut juga sebelum ni uh, Kalau simpanan emas, akaun emas Contohnya di Yapim uh, ya, Di Yapim Akaun emas kena zakat juga Ya kena zakat juga uh, Kena zakat juga lah Kalau dah 85 gram ke atas Kalau di Yapim dia tak ada zakat Tapi dia boleh alertkan kita Ah uh, kita beli emas dalam akaun tu kan satu gram satu gram satu gram tak puas rupanya dah 50 5 tahun dah dengan Yapin contohnya ada akaun emas dia kan. Uh, tapi akaun emas ni dia tak bestnya bila emas tu tak boleh pegang lah. <laughs> dia kena beli fizikal lah. Ah uh, orang beli emas piasan dia orang beli emas gold bar apa benda semua dan sebagainya. Okay. So uh, diwajibkan zakat jika memenuhi syaratnya. Syaratnya pun tadi tu yang tadilah dia punya nisab dia. Uh, dan juga haul. Uh, simpanan kena haul simpanan kena haul. itu beza dengan zakat gaji tadi tu. Dia sebenarnya haul juga cuma ditakjilkan, diawalkan bayaran secara PCB tadi. Potongan apa ni? Pot PCB pula. PZB. Potongan zakat bulanan. Itu dia punya dia punya apa istilahnya. Okey. Nisab zakat wang simpanan bersamaan nilai 85 gram emas zakat dikenakan sebanyak 2.5% lah ke atas jumlah baki terakhir. Okey, jom kita terus masuklah tengok sikit. Okay. Pertama dalam satu akaun, yang kedua akaun yang berbeza-beza. Dalam satu akaun ni mudah je lah. Bila start kita cukup haul, katalah satu bulan satu, ada sepuluh ribu, ada seratus ribu contohnya. Kan? kemudian ada guna, ada keluar masuk, ada guna, ada keluar masuk. Kemudian PKP apa benda semua-semua, meniaga tak jadi, pang -pang -pang, tinggal sembilan satu ribu contohnya kan. Jadi sembilan satu ribu ni, tengok-tengok balik, tinggal lah sembilan satu ribu, Kena kena ni tak? Kena keluarkan Ya, keluarkan zakat. Darat terus dengan 2.5. Ha, dengan 2.5. Okey, bagi tak akhir, bagi keseluruhan tempoh dalam jadual di atas ialah 91000 Nah, maka tengoklah. Ha, itu cara kiraan dia. Dan balance daripada. Sebab tu, kau tengok. Eh, kalau macam tu, kena uh, apa PKP lagi ke? Ha, contohnya kan. Ha, tak tahu bila buka kita punya negeri ke apa semua. Kan, export import lebih rancak dan sebagainya. Ha, tak boleh juga. Ha, bisnes kita dah tak jalan. Contoh kita buat apa? business travel contohnya. Ha, susah dah contohlah. Dah last kali tinggal RM50,000. Ha, sebab tu Nabi SAW sebut tadi, kena kena ni kan duit kita tu. Kena nak tak nak paling kurang letaklah dalam fixed account tadi. Dapat juga 45% daripada duduk dalam account semasa tu kan. Eh, dapat RM2 <laughs> contohnya kan. kita punya tu kan. Ha, eh, account simpanan kita tu dapat RM20 contohnya kan. Ha, jadi kita letak dalam fixed tu. Ha, tu kena pergi kat bank lah. Tuan-tuan ha, pergi tanya bank, cari bank yang bagus sikit, yang boleh bagi lebih sikit profit tu. Saya ada satu ribu ni. Saya nak letak dalam fit deposit. Satu ha, ribu kalau lima persen, banyak juga tuan-tuan. Ha, kan? Itu maksud dia. Okey. Kemudian seterusnya, simpanan dalam berapa akaun? Dalam bank mu'amalat ada, bank rakyat ada, bank ni ada, kan? Dalam peti besi ada, macam-macam lah. Okey. So, ada empat ribu, seribu, lima belah ribu dan seterusnya lah. Okey. Disebut sini, justru zakat wang simpanan baki terakhir kali 2.5%. Ini cara mudah lah sebenarnya panjang tuan-tuan. detailkan lagi, nak kena tengok baki terakhir tu satu. Sebab teknik tabung haji, ada yang kerja tabung haji kat sini. <laughs> teknik tabung haji, dia bila dia bagi kita dia punya hibah ataupun hibah lah istilahnya, hibah dia tu, profit, keuntungan yang melabur apa semua tu, dia share dengan kita kan dia share dengan kita dan bila dengan kita tu sebenarnya dah tolak dengan zakat. Ha, dah tolak dengan zakat. Tetapi sebenarnya yang dikira kita punya 4, 1.7% tu haji punya, yang ni simpanan punya 3.5%, dapatlah 4.5% contohnya. Yang tu dia ambil daripada akaun mana? Maksudnya daripada baki yang mana? Baki yang paling sikit. Ha, baki yang paling sikit dalam kita punya akaun tahunan kita. Ha, ya? Itu itu nak kena jelas tu. Sebab eh hey, kenapa kira boleh dapat banyak ni dapat banyak kan apa tamu haji tak dapat banyak sebab dia baki tak akhir dia ambil yang paling sikit dalam akaun kita ha, itulah yang kita dapat profit daripada tu dia bukan ambil yang paling tinggi katalah bulan satu kita letak 10000 ha, kan sebab daftar haji apa semua sekali lah kan ha, cukup 10000 tu dia pergi haji lah kan kemudian pergi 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 tengok last hujung tahun ada 50000 kita letak serbuk 50000 so jumlah ada 100000 yang 50 itulah ha, apa yang yang paling sikit bila bila ada dalam akaun itulah yang paling kira pada waktu tu Uh, kan itu maksud dia. Hai, eh? ni ada apa garis-garis ni? Tak tahu tersilap. Okey. Okey. So uh, secara mudahnya, uh, ada sebab dia terlalu teknikal sebenarnya, tapi secara mudah kita kata campur semua. Uh, campur semua yang ada dalam bank apa benda semua tu. Ni termasuk yang kita letak dalam akaun berjangka tetap ya. Eh? Sebab akaun berjangka tetap ataupun Fit deposit Islamik tadi tu, kalau kita letak 3 bulan, 3 bulan tu kita tak boleh keluar duit kita. Kena biar aje dekat situ. Kalau kita keluarkan, maksudnya kita tak akan dapat apa yang dijanjikan oleh bank sebab kita seolah-olah macam keluar awal. Patutnya keluar 3 bulan. Patutnya keluarkan 6 bulan lepas tu. Ataupun setahun kita ambil. Tapi kita keluar awal. Maka kita dah tak memenuhi janji tu. Mungkinlah kalau ada setengah bank yang simpati dengan kita daripada 3% dia janji, mungkin dia bagi 0.9% ke kat kita sebab kita dah mungkin janji lah. kan? sebab kita dah tak sepatutnya apa kita kata kad kita punya tempoh tu dan patutnya kita kena 9 bulan, 9 bulan, setahun, setahun dan seterusnya lah. Ha, biasa paling maksimum 12 bulan tak silap saya. Ya, 12 bulan, tuan-tuan boleh letak 10,000 ke, ribu 100 ke, berapa-berapa yang ada tu dapatlah 4-5% ke berapa, okey lah. Ha, okey, banyak tuan-tuan ha, daripada sudut tu. Tapi zakatnya tu macam mana? Ha, zakat tu himpun semua sekali termasuklah profit yang kita dapat tu. Katalah contoh, kita letak dalam uh, fixed term account itu ataupun account berjangka tetap tu kita dapat RM10,000, uh, 11000 contohnya kan, bank-bank lain pun campur-campur-campur semua dan kita darab. ini kalau dah haul ataupun kita kata nisab berlebihan tapi kalau ni, ni ceritanya permulaan nisab ni uh, yang kita letak ni dalam slide ni I permulaan tak nisab tak ha, ada soalan ke? oh mungkin ha, ni permulaan nisab kita permulaan nisab jadi dah campur semua Okay, kalau uh, adakah perlu pada duit yang kita simpan dekat rumah? Sebab sekarang ni tuan-tuan, kalau kita pergi kat grup Facebook kan, dia ada prep uh, orang yang, mereka ni bukan yang anti, bukan-bukan, bukan anti ada dajjal ke nak keluar ke apa, bukan. Jadi mereka ni juga antara orang yang nak duduk dalam hutan lah. Uh, antara sebabnya kerana melihat kepada ekonomi sekarang ni. Uh, kan so dia prepper kan dia maksudnya dia dia dah buat jeruk ikan kan. dia dah beli barang-barang yang nak bawa ke hutan kemudian duit cash tu emas tu kalau beli tu beli satu gram nanti senang nak cash kan uh, kan kemudian duit tu dah simpan berapa ribu ke apa dekat rumah tak ada dalam ting milo ke contohlah kan itu uh, semua persediaan-persediaan untuk ekonomi 3 4 tahun akan datang waktu tu makanan dah tak ada ni dia dia punya ramalan lah dia punya statistik yang dia orang ada lah Ha, grup ni ada tak? Grup ni ada tak? tak? Aktif. Ada 70,000 ribu orang dia punya ahli. <laughs> ha, jadi dia ada dia punya cara kaedah mereka berfikir tu. Tapi mereka bukan anti kemajuan ke apa. Tak. Orang yang buat tu orang besar-besar. Oh, kan? Tengok tu dalam grup tu kadang-kadang emas. -kadang dia kata saya dah beli 50 gram emas, 1 gram 1 gram. Oh, sekali beli 50 gram tu. Ha, <laughs> bayangkan kan? Kita nak beli 3 gram pun kira-kira. Kan? <laughs> Kita punya apa? perhiasan tu. Ha, jadi hebat dia orang. So maksudnya dekat sini, yang dia beli duit yang disimpan kat rumah, duit lantai milo ke, duit apa ke kan? Maka yang tu semua, semua itu kena dikira sebagai satu akaun simpanan. Walaupun bank berbeza, walaupun akaun berbeza, tapi tetap dikira sebagai satu akaun dan kemudian daratlah dengan 2.5. Itu dia punya keadaan. Okey, kemudian seterusnya, kita ambil sikit lagi ni. Bank telah tunaikan zakat sekiranya institusi kewangan bagi mana-mana simpanan telah menunaikan zakat bagi pihak penyimpan, baki terakhir untuk akaun tersebut tetap perlu dijumlahkan dengan baki akaun simpanan lain untuk mencukupkan nisab. Ha? Hal ini juga mengira status kecukupan nisab bagi suruhan wang simpanan milik pendeposit. Ha, ini kalau bank tadi kita dah sebut ada beberapa bank yang boleh keluarkan uh, zakat kita dengan dengan persetujuan kita lah. Dengan persetujuan kita. Kalau tak kita kena keluar sendirilah. Kena pergilah pusat zakat. Ha, kan ramai orang tanya dia ada dua benda biasa orang tanya tentang isu zakat, yang kedua tentang isu harta pusaka. Saya kata harta pusaka pergi jumpa dengan tempat yang sepatutnya. Contohnya pejabat pusaka kecil ke, kan? Ha? Pejabat pusaka kecil baik dengan tanah. Ni LHDN pun, semua ni kan yang kita punya apa? puan ni pun mungkin pernah dengar lah ha? tentang isu berkait dengan uh, apa? Berkait dengan kita punya harta pusaka pun semua ni kan? Amanah raya dan sebagainya. So bila dia tanya saya, saya kata kena pergi sana. Sebab saya dah kena dah. <laughs> Sebab apa? Adik dia tanya ustaz tu, ustaz tu jawab lain. tanya saya, saya jawab lain. Dia kata, eh hey, ustaz saya yang betul. Eh ya, tak, ustaz abang yang betul. Nah, dah sekali bergaduh. Kan? <laughs> Jadi ustaz menjadi punca pergaduhan, perbalahan tentang fara'id harta pusaka dekat satu keluarga tu. Lain, lain sekali saya kata macam, ah, pergi kat pejabat pusaka kecil tu, settlekan kat situ, apa duit, berapa banyak amount yang ada, tanah ke apa benda semua tu, selesai kat situ, ada peguangan semua, jelas. Ha, kan jadi itu saja yang saya boleh uh, apa cadangkan. Ha, tapi kalau isu zakat ni biasanya kalau nak kira ke nak apa maka saya kata memang boleh kira ada kalkulator zakat apa semua tu. Tapi nak lebih jelas lagi pergilah ke pusat zakat. Okey, timba persoalan pula. Nah ha, last sini. Okey, timba persoalan pula. Macam mana pula kalau bayar zakat sendiri? Ha, kita pergi bayar sendiri. Cuma kita kata memang menjadi kesalahan sebenarnya kalau daripada sudut section dia adalah kan di bawah akta-akta tertentu mahkamah syariah dan juga civil kan ada dia punya perbincangan tapi ini fokus kepada syariah lah. yang mana menyatakan ada dia punya undang-undang sendiri kena bayar kepada pusat zakat bayar pusat zakat tapi ceritanya saya dah sebut dah pada sebelum ni bayar pusat zakat kita boleh return balik Kau boleh minta balik dan kita boleh hagihkan dan saya yakin kalau zakat kita sampai 40-50 ribu pun kan jadi kita pun kadang-kadang mikir juga nak letak ke mana ni ha, kan jadi kita bayar 30000 zakat tu ambil lah return contohnya 1/3 ah ha, cerita contohnya 10000 ah ha, 10000 tu bagilah dekat mana-mana ha, jangan bagi kat masjid sebab masjid masjid bukan tempat untuk zakat masjid tak terima zakat eh ramai orang kadang-kadang silap faham dia kata saya bagi kat masjid masjid bagus masjid bukan asnaf <laughs> masjid tak termasuk dalam asnaf asnaf tu lapan dia orang dia orang sebab tu ada minoriti di kalangan para ulama kata boleh bagi masjid tapi majoriti semua menolak menyatakan bahawa masjid ialah bukan tempat kita mengeluarkan zakat. Jadi kena bagi kat ke orang jugalah. nak buat CSR projek-projek apa projek apa kita kata projek-projek berkait dengan apa banjir ke apa benda semualah senang-senang dekat Sabah ke Sarawak ke apa semua itu lebih baik. Dan ramai pun sahabat-sahabat kita, kawan-kawan kita yang fokus kat situ, lebih baik kalau kita nak kalau dapat balik pulangan ke apa bagilah dekat situ tak ada masalah. Ha kan okay. masalahnya ialah sebab tu bila saya tak nak sebutlah ada satu negeri <laughs> bergaduh besar kan <laughs> bila mana ada dia punya ejen-ejen korporat dia dan sebagainya uh, wilayah susut 4 juta zakat. Wilayah sahaja. Itu belum Selangor, belum negeri-negeri yang lain lah. Semua bayar ke negeri yang uh, satu tu. <laughs> tu saya rasa tuan-tuan pun -tuan, tahu negeri mana kan. Jadi dia akan jadi isu sebab asnaf ni kita bayar tempat kita bekerja. Ha, uh, kan isu membayar zakat keluar ni dia sebab tu mereka pun sekarang ni tengah bincang tentang fatwa tentang apa yang tidak membenarkan zakat keluar. Dan memang ada fatwa ada pun. Memang ada pandangan dan pun di kalangan mufti dan sebagainya tak membenarkan zakat keluar daripada negeri. Maksudnya negeri tu negeri tu lah. Sebab asnaf pun ramai juga. Walaupun namanya Kuala Lumpur, <laughs> walaupun namanya Selangor, negeri yang maju, aman sentosa, <laughs> kan? Eh, ha, walaupun setiasa menjadi admin group ha, tapi Alhamdulillah Dalam seminggu dua ni tak jadi admin group untuk covid dah akan ha, Sarawak pula dah tapi itu cerita lain lah tapi nak ceritanya apa asnah tu ada setiap negeri peruntukan-peruntukan ha, untuk asnah tu memang dah ada bajet-bajet mereka dah ha, itu daripada berkait dengan zakat dan mereka pun tuan-tuan uh, itulah saya dah sebut dah banyak kali dah kita memviralkan benda yang kita nampak depan mata kita yang pusat zakat tak jumpa kan sedangkan mereka siang malam berjumpa tak tidur pergi cari asnah apa semua malam pun pergi ada report ada laporan semua dan seterusnya lah kan kita tangkap viral satu tu mungkin tak sempat apa dan jumpa ke apa ataupun dah dah zakat dah bagi dah dah tapi dia pula tak tahulah macam mana kan orang ni macam-macam hal <laughs> lepas tu tanya kawan-kawan kita kat pusat zakat Pening dengan asnah ni <laughs> kan sangat sangat susah nak handle mereka ni sebab mereka uh, walaupun kita faham asnah tu susah, sukar dan sebagainya tapi macam mana perasaan mereka mereka nakkan lagi dan sebagainya tentang duit, nak kehidupan dan seterusnya maka tu benda yang uh, susah dan sukar lah untuk dihandle oleh mereka ataupun diuruskan oleh pusat zakat. Okay. Tapi ceritanya kita kata bayar je kat pusat zakat dan ambil lah balik berapa persen. Syarikat-syarikat besar banyak buat macam ni. Uh, kan banyak buat macam ni. Uh, katalah contoh uh, syarikat Petronas berapa juta zakat dia. Uh, kan. So pada juta tu, eh hey, RM70,000, RM700,000, RM500,000 dia punya pulangan balik. So, dia boleh buat juga program dia sendiri. Ha, macam tu pun okey, tuan, tuan Itu lebih baik lah ha, daripada kita mengelak daripada bayar, uh, apa kita kata, bayar sendiri. Pergi cari asnaf sendiri kan. Ha, dia banyak banyak isu. Isunya betul ke dia asnaf? Ha, satu isu. Yang kedua, cukup tak syarat-syarat tu berapa? Sebenarnya, kita nak bagi berapa asnaf? Ha, kan? Fakir miskin je ke? Fisabilillah kena bagi juga ke tak? contohnya kan ataupun cukup bagi fakir miskin saja tak perlu cari fisabilillah. sabilillah ha, tu cerita-cerita yang banyak perbincangan-perbincangan fiqah berkenaan dengan isu membayar zakat wallahu alam ada persoalan saya ingat kita ni dulu kat sini lah kot ha, kalau ada persoalan kita bincang lagi banyak persoalan. insya-Allah silakan tuan-tuan Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Saya nak tanya sikit Ustaz. Ada dua soalan. Uh, pertamanya, uh, kalau kita bayar zakat tu lebih maknanya kalau kita kira-kira kita perlu bayar zakat pendapatan lah contohnya katakan uh, seribu saja kan seribu saja setahun tapi uh, seribu saja sebulan contohnya tapi kita keluarkan lebih kan kita keluarkan contohnya seribu setengah kita keluarkan so jadi lagi setengah tu apa hukum duit lebih tu ada? adakah dia dikira zakat ke sedekah ke hadiah ke yang pertama lah yang kedua saya pernah pergi ke pusat zakat wilayah dia saya tanya macam mana nak kira uh, Kat simpanan ni, eh, Masi simpanan ni eh? dia kata Macam Ustaz tunjuk tadi uh, ambil baki terendah uh, Bila sampai hujung tahun kan Bila hujung haul tu tapi apa, apa yang dia cerita kepada saya Dia kata apa uh, Ambil daripada baki terendah dalam setahun yeah. So, so yang mana yang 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 betul ni baki terendah ke baki ujung ujung tahun haul tu. Saya nak tanya so, kat. Ya, Ani tu ni tak bayar? Okay, saya so, uh, apa? So, uh, ada Jadi dua soalan. soalan. Ya. Tak ada Oh, ingat ada soalan. Okay. Ah, ha, Assalamualaikum Ustaz. Salam Ustaz. Ha, ah, ada soalan sikit Ustaz. Ha, ah, dulu saya pernah dengar satu kuliah dulu lah. Kan, masa saya ingat dalam 5 tahun atau tahun lepas lah. Dia kata zakat simpan, zakat pendapatan sebenarnya tak ada. Dia kata kalau zakat simpanan tu ada. Zakat emas semua tu ada lah Zakat simpanan Zakat pendapatan sebenarnya tak ada dia kata Gaji bulanan tu Macam tu Ustaz Okay uh, Saya saya jawab yang ni dulu kot Saya terlupa dah soalan yang, yang Yang apa Yang tadi tu Saya nak jawab hal ah. ni Okey. So uh, zakat pendapatan Zakat gaji Sebab tu saya kata Malaysia antara negara yang first lah Yang pertama yang buat tentang zakat potongan gaji ni uh, Secara bulanan ni Malaysia yang pertama Berdasarkan pandangan mazhab Imam Abu Hanifah dan juga pandangan daripada Syekh Muhammad Abu Zahra, Dr. Yusuf Qaradawi dan lain-lain tadilah. Ha, kan? So maksudnya pendapatan yang kita dapat gaji lah. Ceritanya gaji tu dibuat potongan secara uh, bulanan. Sebab tu tadi saya sebut dia ada pilihan. Kalau kita simpan duit apa semua tu maka tak adalah zakat gaji. Tapi negeri kita, negara kita memang kena zakat gaji. So bila zakat gaji, so simpanan perlu zakat ataupun tak, tak perlulah sebab kita simpan duit kita daripada hasil gaji lah hasil bonus apa semua tu. Ah ha, maka kita dah darab sekali hujung tahun, maka waktu tu dah tak perlu untuk kita nak keluarkan uh, zakat ataupun uh, apa uh, tak perlu lagi kita nak buat yang macam tadi tu yang kita sebutkan tadi. Okey, cumanya memang Malaysia praktik macam tu dan kemudian uh, betul lah ustaz tu kata maksudnya daripada sudut fiqh memanglah tak ada. Dia gini eh kaidahnya benda-benda baru yang muncul berkait dengan zakat yang mana ada ruang untuk dikeluarkan zakat pada waktu tu dia tidak terikat kepada nas mata-mata. So zakat gaji memanglah tak ada zaman Nabi apa semua tu kan dan dalam hadis ke tak adalah zakat gaji tapi dia masih lagi dalam sekitar pendapa, apa ni zakat yang dipanggil mustaghlat tadi ataupun zakat mustafad tadi harta yang diperolehi duit yang diperolehi maka dengan hujah-hujah tu tadi kita kata memang kena keluarkan zakat Uh, berdasarkan fatwa daripada kita punya uli amri kita. Uh, kan uli amri kita. Jadi kalau sekarang ni kita kata uh, cuma bezanya sama ada ujung tahun ataupun kita potong secara bulanan memang itu pun yang yang dibuat maka kita ikut je lah. Tak ada masalah. Yang penting kita dah tak perlu keluar zakat dua kali sebab Nabi sebut tidak ada zakat dua kali dalam satu masa. Kan contoh kalau kita sebut dulu zakat simpanan pun kena, zakat gaji pun kena. Uh, tak. Ha, uh, dia salah satu. Dia salah satu. Zakat syarikat pun kena. Zakat pen, uh, dia punya apa pendeposit investor pun kena juga. Dah. Kalau syarikat, syarikat lah. Kalau investor yang keluar zakat, investor sajalah. Tak perlulah syarikat keluarkan pula. Zakat bagi satu syarikat tu. Uh, itu dia punya keedah ataupun konsep dia. Uh, memang saya tak nafikan betul satu tu sebut. Ada pandangannya. Tapi kita kata keedah di Malaysia memang hujahnya dalilnya fatuahnya muftinya dan sebagainya menyatakan adanya zakat pendapatan khususnya pendapat gaji kita tadi. Ha, tapi macam kalau kita dah buat zakat simpanan? Zakat haji, zakat gaji tak perlulah. Ke macam tu? Ke macam mana? Tak perlulah. Kira macam ketika macam ni, kita keluar tu kan setiap bulan kan kalau gaji tu. Ha, so bila pendapatan tu kita seolah-olah macam keluar hujung tahun. Atau simpanan kita hujung tahun. So apa balance yang kita ada mungkin bonus ke apa semua yang kita simpan maka kita 2.5 uh, ha, itu keedah oh, okay. dia pun boleh okay, tak ada sebab masalah. Sebab. Uh -huh. okay. masalah okay. saya pernah pergi pusat zakat tau okay. dia kata macam ni untuk kita punya potongan zakat ni contoh hal untuk apa kita punya nisab tahun ni 22,000 okay. Okay. contoh ha? lepas tu kita punya ujung tahun adalah 80,000 maknanya 80,000 akan tolak 22,000 lebih tu baru yang kena zakat Ah, ha, dia kata bukannya maknanya 80,000, bukan keseluruhan 80,000 tu. Cuma yang lepas tolak 22 ribu Ada baki lebih kurang 60 ribu 60 ribu tu baru kena zakat Macam okay, ni okay. Ini berkait juga dengan soalan yang tadi Dia bila uh, Kita tengok daripada sudut website Mereka akan kata kena tolak Setelah mana campur pun semua tu kan? Tapi bila kita pergi tanya secara detail, ada yang kata baki yang paling terendah, ada yang kata sekian-sekian. Tapi sebenarnya, seperti mana saya dah sebut dah tadi tu. Saya dah sebut dah tentang isu simpanan dan sebagainya tu memang detail. Kan nak cerita berapa baki terendah, berapa semua tu. Cuma dari sudut asalnya, memang ada cara kira yang berbeza sikit dengan kat website yang mereka letakkan tu. Memang maksudnya baki yang terendah. Baki yang terendah tu, yang ada pada tahun tu, yang tu saja dikeluarkan zakat. Ha, kan itu pun ada dia punya dia punya kaedah masing-masinglah ha cuma daripada sudut ni kita kata memang uh, itu antara benda yang diperbincangkan hebat juga di kalangan pusat zakat ni ha kan ada yang kata eh kalau macam tu macam mana pula kalau contoh ada 50000 kalau ambil bagi terendah katalah bagi terendah 30000 dalam setahun tu ha kan ha, 30000 tapi last sekali amount dia untuk tahun tu contohlah penutup tahun tu ha, katalah bulan 12 dia letak 30000 ha kan contohnya dapatlah daripada mana-mana rezeki ke apa RM30,000. So ada semua RM80,000. Sedangkan bagi kita nerah RM30,000. Jadi nak kena tunggu tahun depan pula lah. Ha, kan nak kena tunggu tahun depan pula lah yang RM50,000 tu. Tapi kalau tahun depan tak RM50,000. Contohlah tiap-tiap bulan pun akan masuk RM20,000, RM5,000, RM10,000, RM30,000. Kan? Tapi tetap tak sama macam yang mula-mula tadi tu. Itu benda yang sukar, yang payah sikit lah daripada sudut macam mana mereka nak tentukan. Tapi apa yang tuan tanyakan tadi tu memang betul memang pusat zakat akan kata macam tu lah ha, ada yang kata tadi tolak yang tak akhir ada yang kata sekian-sekian jadi tuan-tuan pergi tuan-tuan ikut je lah pusat zakat dia kata macam mana tuan-tuan ha, okay. buat je okay. lah dia masalah okay. cuba website okay. kata lain uh, dia punya apa dia punya penerangan tu pun ada sedikit beza sikit situ ha, Okay Okay Kita, ok jadi kalau saya Okey, Ada soalan tadi ada satu selepas pandang. Satu isu yang ni tadilah. Ada satu isu. Ada tuan apa tanya? Tuan Faizal ke tadi tanya? Ya Ustaz, saya tanya tadi. Ha, uh, yang, yang, pertama. Lebih, lebihan zakat tadi. Kalau apa, yeah. kita pakai okay, okay, okay. kira zakat seribu, kita bayar lebih seribu setengah. Kan? So setengah tu, apa hukum yang setengah tu, adakah dia kira sedekah okay. ataupun dia masih zakat? Ah, ha, Yang yang setengah tu dikira sebagai sedekah. Jadi sebagai sedekah dia memang ada. Maksudnya di pusat zakat sini ada bahagian sedekahnya, ada bahagian zakatnya. Maksudnya kalau kita secara sukarela nak bayar, maka pada waktu itu kita akan dikira sebagai sedekah lebih lah. Maksudnya lebihan tu, 1000 zakat, lima, puluh, lima ratus ke ataupun berapa tu adalah dia punya sedekah. Cuma isunya kat sini. Boleh tak tahun depan tu kita claim pula dah. mungkin mungkin macam tu pula kan. Maksudnya eh tahun depan kena 1000 juga zakat. Boleh tak bayar lima ratus je? Tak boleh. Sebab kita dah declare jelas tadi tu, kita dah declare dah jelas tadi tu, yang ni zakat. Dah pusat zakat pun bagi tahu. Pegawai dia pun bagi tahu, "Ya ni, ni zakat ya. Yang 500 ni bukan zakat, ni sedekah." Kira habis dah. Ah, uh, melainkan kalau kita nak mention kata bayar zakat tu, bayar zakat lebih. Uh, bayar zakat lebih. Ah, ha, ada perbincangan pula dekat mereka lah. Tapi kita kata secara umumnya dia boleh jadi sedekah dan uh, yang 1000 tu dia akan jadi dia akan jadi uh, zakat yang 500 tu dia akan jadi sedekah yang biasa. Ha, tapi itu tuan-tuan kena jumpa di clear betul dengan pusat zakat. Ni betul-betul nak bayar zakat lebih ke ataupun ni nak masuk dalam sedekah. Ha, bayar zakat lebih maka pada waktu tu tak payahlah dia eloknya tak payah claim lah pula kan. <laughs> jadi <laughs> pergi tahun depan eh saya bayar 700 jelah tahun ni kenapa? Tiga. Bulan lepas tahun lepas kan dah bayar zakat lebih. <laughs> jadi jadi tak cantik lah, ha, kan nak bayar, bagi sedekah sedekah betul, bayar zakat jelas-jelas betul tapi sebab tu 2.5 itu yang Islam minta. Ha ah, itu asalnya. 2.5 itu yang Islam minta daripada berapa yang kita ada tu. Bukan kita nak bayar lebih ke apa tapi itulah dia punya uh, asasnya untuk kita membayar zakat. Wallahu alam. Okey, ada persoalan lain? Ah, saya, saya nak tambah sikit tak boleh ya? <laughs> Okey, silakan, silakan silakan. Tadi kan kata yang lebih tu kan. Dan ada setengah-setengah a macam Ustaz cakap tadi boleh minta semula kepada a uh, lembaga zakat untuk ni lah untuk kita bagi kepada asnaf-asnaf sendiri kan. Okey, ha ah. Kalau let's say yang macam tadi je 500 tu kita apa dapat balik tapi yang tu bukan dikira zakat juga kan. Dia kira sedekah. Maka kita dapat balik tu so maknanya tak perlu tak perlu bagi kepada asnaf lah. Maknanya boleh bagi kepada mana-mana jugalah Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Okay. yeah. Sebab dia tak terpakai hukum zakat. Ah ha, dia tak perlu kepada asnaf. Tak, perlu, ha, tak terpakai hukum zakat. Sebab kita bagi tu sebab uh, apa yang wajibnya seribu Yang lima tu Kira sedekah lah Jadi yang sedekah tu Kalau dapat balik lah Kalau dapat balik Maka waktu tu Dia dikira sebagai Tak perlu Ikut Asnaf yang lapan tu Boleh lah bagi kat masjid Ke sedekah ke Bagi makan ke apa ke Tak ada masalah Tapi jadi dua kerja pula lah Bagi kat dia Ambil balik Lepas tu sedekah balik Baik sedekah tu Dia begitu kan Okay Ustaz Ya yeah, silakan okay. Assalamualaikum Saya nak tanya Ustaz Tadi ustaz Allah. Uh, ada cakap di mana kita cari punca uh, tempat kita cari mata pencarian di situ kita bayar zakat. Mm -hmm. uh, sekarang ni contohlah kalau kita dikerja di Kuala Lumpur di bawah jabatan federal tapi mm -hmm. kita bayar zakat uh, di Selangor. Mm -hmm. Itu satu. Yang kedua, uh, kalau dah pencen pula, sumber tu daripada federal tapi kita uh, boleh je bayar di mana kita tinggal kan. Mm -hmm. Okey, yang last kali tu saya nak tanya pasal ASB. Sebab ASB kita tak tahu dia punya ialah patuh syariah ke tidak ke. Kemudian dia ada dividen di situ, pokok kita sekian, dividen kita sekian, kesekian. Jadi total uh, kita perlu bayar zakat kita nak, kena kena rangkum semua sekali lah ya ustaz. Ke mana? Okey, terima kasih. Okay, saya jawab dulu tentang isu uh, kerja di federal pun semua tadi tu tentang uh, di Selangor tempat tinggal dia sebenarnya benda ni kalau di, kita buka kitab fiqah perbincangan daripada kalangan ulama sama ada Imam bin Qudamah, Imam Nawawi ataupun Imam uh, Ar-Rafi'i dan sebagainya mazhab Syafi'i sekalipun mereka berbeza pandangan pendapat tentang kita tentang isu zakat fitrah. Zakat fitrah ni nak bayar tempat kerja ke nak bayar kita balik kampung? Mana lebih afdal? kan tempat lahir kita. Ha ni cerita tentang zakat fitrah. Yang tu nanti insya-Allah kita akan bincang panjanglah. Cuma daripada sudut ni kalau kita kerja maksudnya bayar di tempat tu yang paling terbaik bayar kat tempat tu lah. Tempat kita mencari rezeki asal tu kan. Maka yang tu lah. Maksudnya kalau di KL KL lah. Ha, tapi ada setengah. ni cerita dia. rumah dekat Selangor. rumah dekat Selangor kerja dekat KL. Jadi nak bayar kat mana satu? Iya, yang ni istilah dalam mazhab fiqh Maliki menyatakan maqar maqar bisyai' a uh, hukmuhu. Apa yang saling berdekatan je antara satu sama lain maka diberi hukum yang sama. Ha, maksud cerita ni bayar di Selangor pun boleh, maka nak bayar di wilayah pun boleh. Tapi di, di wilayah lebih afdal. Tapi kita tinggal pun kawasan kita pun tempat kita makan apa semua pun sebab tu kadang, -kadang ada orang kerja kat Somban dekat tu pun duduk serban kerja kat KN ah pening dia nak bayar kat mana jawapannya dua-dua boleh ah kerana mengikut kaedah mazhab maliki dan ulama-ulama yang lain membenarkan benda yang hampir sama diberikan hukum yang sama itu dia punya kaedah okey kemudian uh, ASB ASB ni ah uh, tak apalah <laughs> ASB ni dia dia ceritanya tu dia uh, masalah sikit dia adalah daripada sudut pelaburan dia, dana-dana kita ni banyak tuan-tuan. Dana ASB pun semua ni kan. So, uh, instrumen untuk tempat kepada patuh syariah itu, dia kurang. Nak dilaburkan. Maksudnya, tak berapa cukup instrumen halal patuh syariah. Maka sebab tu ASB ada sikit persen yang tapi dia tak direct to the point. Dia tak direct pergi ke syarikat Arab tu. Dia tak direct pergi ke syarikat judi tu. Tak ada. Ha, bukan itu maksudnya kata ASB tak haram pun semua tu. Tapi ada dia punya portion-portion portion tu, uh, ataupun pihak ketiga broker ke apa yang nak pergi ke arah itu. Ha, itu isu dia. Cuma kita kata daripada sudut asasnya bila tuan-tuan pergi SB ni terbulanglah tuan-tuan maksudnya majlis fatwa mula-mula dulu -mula Selangor 2017 tak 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 apa tak fatwa kan harus majlis fatwa kata harus majlis fatwa negeri apa semua kata harus dan sebagainya maka boleh kalau tuan-tuan nak buat tu silakan dan nak kena cleansing ke tak saya punya pandangan begini Sebelum kita keluarkan zakat tu Berapa yang kita boleh nak sedekah silakan ha, Berapa kita nak sedekah Katalah contoh Saya banyak nak guna duit ni 100 je saya boleh sedekah Silakan Dengan supaya Kita ada peluang Dan juga ada keedah cara Yang kita Buat benda tu Walaupun Kita nak guna lagi duit tu Untuk tujuan tu lain Tapi kita ada ruang tu portion untuk benda tu Untuk kita cleansing tu Kemudian baru kira zakat Katalah contoh Kita mampu 1000 nak bagi infak Dekat mana-mana ke Silakan Sebab Dia eh uh, ASB sendiri berjanji nak hantar laporan kepada mufti jabatan apa benda semua secara uh, apa maksudnya laporan uh, dia punya prestasi pelaburan ke tempat patuh syariah tu nak diupdate sebab dia lebih daripada 80% pun patuh syariah sebenarnya kan 80% 90% dan bahkan lebih pun sebenarnya tapi masih ada sikit-sikit tu mereka berjanji akan menghantar setiap laporan itu setiap tahun untuk memastikan 100% dan mereka patuh syariah. ah ha, kan? Jadi benda tu memang mereka buat pun. Memang ada audit laporan pun mereka hantar. Cuma kat sini, Surahan Jaya Security Malaysia macam memang memang tak boleh terima ASB ni sebagai salah satu daripada patuh syariah. ah ha, sebab mereka menyatakan dia bawah pada 5%. Maksudnya 95% kalau benda tu patuh syariah. Tapi 5% tak patuh syariah. Bila bawah, bila apa, atas pada 5%. Ha, so maksudnya kalau tiga kalau tujuh persen sepuluh yang tak patuh syariah lagi kita semua tak patuh syariah ha, semua tak patuh syariah tapi kalau bawah lima contohnya tiga ke empat ke satu ke yang tu mungkin consider untuk surah jaya untuk mengharuskan tapi surah jaya tak mengharuskan ASB tapi majlis fatwa pun semua tu atas masalah kebajikan umum masyarakat inilah dana orang Islam macam-macam lagi lah hujah-hujah mereka tak ada tempat ruang cukup nak melabur tempat yang sebab sikit sangat tuan-tuan ah kan sikit sangat sama macam KBSP pun KBSP pun berapa je dana yang ke tempat 100 bilion saja ke tempat dana patuh syariah kan lagi lagi 100 macam ni istilah nak sebutlah seri, ser, seribu trilion 1000 trilion lagi tu mana nak nak letak duit tu kan ah kan daripada daripada tu cuma 100 bilion saja contohnya tu menjadi satu kegusaran tapi kalau tuan-tuan dah buat ASB kan nak tutup sayang pula dah 10 tahun dah macam-macam lagi lah dan sebagainya maka suka juga nak pergi tahu nak tanya mereka mana patut syarah mereka akan kata eh semua okey semua okey so kita kata sekadarnya tonton tuan infak lah sebelum keluarkan zakat tu ha, letak dekat mana-mana ke atas dasar cleansing semangat untuk nak mencuci duit kita tu ha, itu sempat. tak tahu haji tak insyaAllah okey ha, betul kalau ikut kan dia punya kalau contoh buat ASB financing kan sampai up sampai 200 ribu kan dia punya profit pun tak banyak mana tak terbahagi pun okey profit dah lah keluar zakat dan okeylah lah boleh lah kan okeylah lah okey okey uh, ada satu soalan dekat chat uh, terima kasih warga negara... terima kasih Ust. terima kasih Ust. terima kasih Ustaz. Terima. Okay, terima kasih Asnah yang bukan warga negara Malaysia yang tinggal di Malaysia adakah termasuk dalam asnah yang boleh disantuni kalau ikut perundangan perlembagaan? Dari sudut perundangan perlembagaan saya tak pasti. Dari daripada sudut hukum tak ada masalah. Uh, daripada sudut fatwa, daripada sudut pandangan, apa semua tak ada masalah untuk kita santuni mereka dengan kita bagi zakat, apa semua tadi kan pulangan di pusat zakat tadi tak ada masalah. Uh, kan, bahkan mereka ni ibnu Sabir, mereka merantau negeri kita cari rezeki kan. Kalau tanya dia orang ni, masyaAllah uh, buat korban, buat korban hantar pada isteri lebih banyak pada keluarga macam-macam lah mereka buat kan. Jadi kita pun tahu dah mereka ni pun susah mungkin termasuk asnah, makan apa semua gaji 900 macam contohnya kan. Jadi semua itu antara asnah yang kita boleh santuni daripada sudut perundangan fiqh dan juga daripada sudut uh, hukum itu sendiri. Tapi daripada sudut perlembagaan tak tahu saya tak pasti mungkin ada section ke atas ke apa. Uh, wallahualam alam. Itu kena check balik. Ha, tapi sudut hukum tak ada masalah. Dikira sama je selagi mana dia muslim. Ha selagi mana dia muslim. wallahualam alam. Tapi kalau non muslim boleh bagi zakat eh? <laughs> Uh, itu pandangan yang Imam Ibn Qudamah ada bahas perbincangan yang sangat panjang tapi Syafi'i, Maliki, Hanbali mereka sepakat tiga mazhab ni tak benarkan uh, tak benarkan untuk non-Muslim tapi kalau dia dah berjinak-jinak dah uh, maksudnya dia ni berjinak-jinak ni tuan-tuan ni kena faham ni sebab ada orang silap faham dia kata berjinak-jinak ni dia dah suka Islam Ha, kan dia dah suka Islam kemudian dia dah apa beli kitab-kitab ke apa ke, kan beli tafsir Quran ke apa dia nak faham Islam yang tu tak dipanggil berjinak-jinak lagi yang betul-betul berjinaknya dia dah pergi kelas dekat Yadin uh, apa dekat YAP Yapi dekat perkem ha, kan perkem tu dah pantau dah dia ha dah pantau dah diikut kelas perkem ah ha, tu betul-betul berjinak hak tu baru kena bagi zakat kalau setakat baru dia kata saya sukalah Islam ah ha, belum lagi tentang belum lagi ha, so nak kena detail juga tu tu perkem punya bahagian lah. tapi secara umum kita kata kalau non muslim maka tidak diberikan zakat melainkan betul-betul berjinak hati dia tu mualaf tu sudah tentulah kan betul-betul jinak hati dia sebelum muslim tu itu pandangan qaradawi dan ulama-ulama yang lain mengharuskan membenarkan dengan syarat dia memang belajar dan tekun dah ha, tinggal sikit je lagi nak masuk Islam ha tapi nak mendalami Islam dah mendalami ha wallahu mungkin dia nak cari kebenaran lah dalam Islam tu nak cari ketepatan apa semua kemudian dah yakin betul-betul sebab kita tak boleh paksa Ah, ha, kita tak boleh paksa maka yang tu boleh diberikan duit zakat sepanjang pembelajaran dia, tajaan buku-buku dia, makan minum dia, tak ada masalah. Wallah Okey. Saya rasa cukup dulu dah kot dekat sini. Last last soalanlah. Mungkin okay, last. Hmm. Uh, dari segi haul tu ustaz. Ada orang kata sebenarnya kita tak boleh ikut yang tahun Masihi, kena ikut tahun Hijrah. Macam mana tu, ustaz? <tuk> Okey. Sebab tu uh, yang yang paling terbaiknya kalau pergi pusat zakat dia akan kira qamari lah. Maksudnya Hijriah lah. Tahun Hijriah itu. Dan kita bayar Ikut tahun hijrah Lebih baik ha, Lebih baik eh? Bayar ikut tahun hijrah Cuba kalau ikut Masihi Adakah tak Tepat Tak betul Kita punya zakat Apa semua tu Asalnya kita membayar zakat juga Sebab nak bagi mudah kira ha, Nak bagi mudah kira Tapi kalau kita Itulah <laughs> Sebab kita tak biasa kan eh? Hari ni berapa safar pun tak tahu kan? <laughs> Berapa safar dah Kan Jadi Itulah ceritanya ha, Kalau kata Start daripada Oh saya dah ingat dah 27 safar ha, kan? Itulah Bermulanya how saya ha, Bermula nisab saya kan apa mulanya nisa dah nisa dah bermulanya haul. Ha sampailah 27 Safar tahun lepas itu lebih baik. itu pun cadangan pun daripada pusat zakat semua itulah lebih baik. Tapi ialah penggunaan tahun Masihi yang lebih dominan dalam masyarakat kita pun tidak jadi masalah. Cuma lebih baik tahun Masihi bahkan itu sangat-sangat digalak. Eh, apa tahun apa Hijrah bahkan itu sangat digalak digalakkan. Wallahu alam. Okey, last sekali. Oh, ada lagi zakat lain. Tidak ada dua zakat dalam satu masa. Bagaimana kalau ada individu yang mempunyai dua pendapatan dari penggajian dan perniagaan atau dari keuntungan saham? Okey, semua tu diskalikan. Semua tu diskalikan. Ah maksudnya pendapatan daripada penggajian satu, maksudnya dia simpan apa semua tu. Perniagaan tu satu, maksudnya dia punya profit apa semua semulah. Dengan keuntungan saham. Semua tu diskalikan saja. Ha, mak maksud yang tidak ada dua zakat dalam satu masa ni tadi tu Iaitulah itulah contohnya zakat gaji uh, uh, contoh macam ni eh, kita nak sebut ha, tadi tu contohnya contohnya macam syarikat ada satu syarikat so ada investor ada dia punya shareholder shareholder takkan nak divide balik okey katalah contoh keuntungan tahunan katalah 100 juta 1 juta jadi daripada 1 juta tu biar syarikat je bayar lebih mudah kira zakat yang zakat pula syarikat yang keluarkan zakat tak perlu investor keluarkan zakat. Ha, itu maksud uh, apa bukan dalam dua zakat dalam satu masa tu. So maksudnya kalau investor contohlah ada dividen, katalah seorang akan dapat uh, contohnya kita kata 250,000. Ah ha, kemudian investor keluarkan zakat sendiri. 250,000 campur profit dengan dengan dia punya apa dengan dia punya dia punya modal lah. Ah ha, so terus darab dengan 2.5. Dia keluarkan sendiri. So syarikat dah tak payah keluar dah. Ha, itu maksud yang tidak ada zakat dalam dalam satu dalam satu masa. Ha, ni, tapi kalau ni semua pendapatan dia ni, gaji pendapatan dia, uh, perniagaan pendapatan dia, saham pendapatan dia, maka terus semua sekali tu, 2.5 ha, dikeluarkan zakat. Wallahualam. Jadi saya, saya cukup dulu sekadar tu. Terima kasih banyak tuan-tuan dan perempuan. Ramai eh, malam ni. Biasa 4 orang eh. Kan? Ada orang biasa ramai juga 10-15 kan. Okay. Terima kasih banyak tuan-tuan. Uh, minta Tama ada salah dan silap. Terima kasih kepada Puan Zailah dan beberapa orang yang bagi respon tadi. Sangat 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 bagus ha, tentang kita punya knowledge kita. Supaya insyaAllah kita boleh menguruskan lagi keuangan kita dengan baik lepas insyaAllah. Aku lupa lihada wa sallallahu alaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih semua yang hadir malam ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih. See... Tak, ada dah kan? habis kan? Eh? Ada, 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 ada. Okey. Ada, ada. Nanti, nanti, nanti dulu, nanti dulu. Ada nanti dulu. Dah, dah. Dah habis ya. Eh? Kita boleh offkan. Hmm. Zoom ya. Belum lagi. Belum lagi. Belum lagi. Belum lagi. Hmm. Siapa tu? Hmm? Kecah je Azak ni Haji nak kacau kat Syedah Subhanallah <laughs> Kecil Kan nama tu nak kenal Kena menyamar sikit Nanti orang tahu Sensitif <laughs> Sensitif okay. Zakat Zakat ni Zakat ni sensitif sikit Menyamar sikit Okay Kak Syedah uh, Offkan zoomnya Okay <laughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamuala...